expect student to present on the data oh, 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 okay ah, boleh, so boleh boleh no problem aku. okay no problem all right boleh ini eh, prof asal eh? okay. mm. yeah, okay, eh. dah aku yang okay ya okey dah mieux all right so let me share my screen now so this is the powerpoint Oh, Go to this one. So close this one first. So let's share my screen now. Share my screen. PowerPoint. Okay. Uh, boleh, boleh. Right. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang semua eh. Okay so uh so I've been given a task eh oh, so basically saya akan mix up eh, the, the language between Malay and English so please bear with me banyak Malay lah insyaallah sebab kita punya student ni biasanya lebih suka kalau sembang in Malay. Alright. Uh, and, and then ada uh, bukan maksud dia you can you can talk to me, you can uh, ask me any question eh during the presentation no problem. So, the topic is basically what is a successful data analysis. So, it is not it nampak macam senang topik ni. It look like a very easy topic. Tapi data analysis, if you ask me, in my opinion, eh, saya, saya punya pendapat, pendapat peribadi, data analysis ni adalah the, the, the difficult part ataupun the important part dalam uh, you punya kerja lah. Uh, FIP especially. So, dia dia perlukan uh, skill juga dalam membuat data analysis ni. Dia bukannya asal keluar result sahaja. Okay. So that is the topic and then uh, uh my name is Muhammad Azhan Anwar eh. So sedikit background uh, apa tak berat eh. Okay, So sedikit background berkaitan uh, dengan diri saya ni. Kejap, kenapa saya saya Ha tu boleh kecilkan. Alright. So uh itulah history saya tu. Kalau tengok dekat situ ada empat benda dekat situ. Saya start dengan uh, uh, diploma ITM Uh, UiTM lah sekarang ni. Uh, di di sini Tak alam pada masa tu and then uh, continue study dekat UK. Saya buat eh uh, BEng Mechanical dekat UK dekat Manchester. Uh, sekarang ni universiti ni dah merge jadi satu eh. Dulu dekat Manchester tu ada dua universiti yang uh, fundamental university lah kita panggil ya. Eh. Satu uh, Manchester University, satu lagi uh, UMIS lah. So UMist ni antara yang um, On the engineering Kalau Manchester On the medical Business macam tu Tapi bila dia merge So engineering Dia bawa ke Campus UMIS uh, Yang medical Dia maintain Di campus Manchester so, Amin nama dia sekarang adalah the Manchester University lah Alright uh, Tapi zaman saya tu Masih lagi UMIS eh Nama dia UMIS And then uh, my Master In Singapore National University of Singapore And then uh, PhD in uh, UITM uh, Collaboration with uh, Denmark punya University lah Prof Rubenke So, uh, bidang saya adalah vibration. So, mungkin hari ni banyak contoh ataupun uh, saya bersembang uh, berkaitan dengan vibration. Uh, and then, uh, saya punya area tu specific dia adalah operational model analysis. Eh. Uh, so, supervisor saya, Prof. Rubinka yang saya tulis dekat sini ni. Alright. Um, Sekejap, saya pakai pointer. Where's the pointer? Hmm. ke pointer dia. Oh, okay. Bukan highlighter. Jazzer pointer. Okay. Supervisor so, ya, ya? saya ni, Prof. Rubinke ni adalah uh, orang yang mencipta uh, methods dalam operational analysis eh. Ada 3-4 method yang dia cipta. Ataupun dia created the method tu. Alright. So, itu uh, a little thing about me. Saya letak ada panjang nak cerita dia. So, basically saya punya area ni memang vibration. And then saya ni dilantik sebagai associate consultant Ataupun technical advisor Ataupun technical specialist dekat beberapa company di Malaysia ni And then uh, uh, Macam tadi yang saya kata saya bawa balik meeting pun Saya ni uh, pergi sebagai technical advisor lah for all company uh, They have a meeting with TLDM and also SIAS uh, To to organize uh, asset reliability punya uh, program Jadi uh, being involved with industry I think since more than 5 years now uh, Secara serius, eh, secara serius. And then Uh, saya punya core area dia adalah uh, of course lah tadi dah sebut vibration selain daripada tu saya juga tengok on the vibration induced fatigue mana saya tengok vibration uh, fatigue due to the dynamic and uh, dynamic effect and then saya juga tengok on the IoT systems uh, IoT punya uh, system for IoT and then saya juga tengok on the artificial intelligence walaupun saya tak in detail artificial intelligence tapi saya ada group ataupun ada uh, orang kata uh, Group yang yang look at it lah Jadi uh, macam saya kata Saya tak tengok on the detail Tapi saya tahu apa yang saya nak capai And then uh, within the group Kita discuss on how to get it lah Using the artificial intelligence That is my core, core skills eh And then uh, for analysis Saya letak dekat situ for analysis is basically Apa yang uh, banyak saya bagi Consult dekat luar Kita cari uh, fault dekat rotating equipment And then kita cari juga fault Dekat static equipment Apabila saya sebut uh, Static dengan rotating ni You jangan pening eh, benda yang you biasa jumpa. Cuma di industri di luar, dia tak panggil lah benda yang you biasa jumpa tu. Dia panggil nama, dia kategorikan dia sebagai rotating equipment, dia kategorikan dia sebagai uh, static equipment. So uh, rotating contoh dia, benda yang you biasa jumpa, pump. Bukan you biasa jumpa, you biasa dengar, you biasa tengok. Saya tak tahu you biasa pegang ke tidak eh. And then kita ada motor, kita ada uh, compressor, kita ada gear, kita ada pulley, kita ada belt, kita ada bearing, uh, kita ada... Uh, the static pula kita ada structure. Ha ni biasa dengar. Structure. And then kita ada uh, piping system. And then kita ada vessel. Kita ada uh, boiler. And then kita ada lagi uh, furnace. Okay. So uh, macam baru ni uh, saya baru bulan dua baru ni saya buat reactor dekat Arkema eh. So benda-benda ni adalah contoh-contoh uh, uh, equipment yang mana dia uh, susceptible to Uh, apabila dia working Ataupun in operation Dekat industri. Jadi saya juga Tengok on that particular area lah Okay Dulu saya pergi buat eh Kalau cerita pasal uh, uh, Tengok saja ni Tak cukup Saya pergi buat dulu Saya yang panjat collar Panjat uh, monkey leather sebagainya Tapi sekarang ni lebih kepada Advice Lebih kepada uh, uh, Orang kata apa Suggest uh, What to do And look at the data And then interpret the data nah, Itu yang saya buat sekarang ni lah So In order for you to do uh, to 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 Orang kata to, to achieve that you need Again balik semula ke tajuk tadi You need to be able to inter, uh, to get the data Bukan you get the data You need to be able to analyze the data and interpret the data Alright so That skill is not uh, Orang kata Bergantung menggantung ataupun you depend Too much to the software tapi you Kena ada skill you kena Ada experience you kena ada Fundamental understanding So that you can come in To conclude Ataupun you can conclude that Okay this is the reason This is the fault Based on the data that you have Okay So secara uh, Literate ni Nanti kita bagi tahu Apa itu data Later on Alright So A little bit about me eh Okay So kalau nak cerita pasal uh, Yang part konsultasi apa semua Itu different Different uh, bengkel lah Kita akan cerita dekat Different bengkel All right Now This is the presentation outline Uh, so, so so before kita start ni saya saya nak declare uh, ini adalah sharing uh, session jadi saya buat a bit uh, tak formal uh, if you have any question you can ask me anytime and then uh, uh, bila saya sebut share, uh, sharing ses, uh, session ni uh, dia lebih kepada pengalaman sendiri ya eh? uh, dan juga uh, apa yang saya amalkan so dia uh, maknanya janganlah buat comparison nanti you tengok sana eh sana lain sini lain dia lebih kepada Pengalaman sendiri Dan apa yang sama akan Yang mana uh, the, your frequency Ataupun tally dengan you punya uh, Scope of works Then you can use it Kalau tak nanti Then you have to ask uh, You punya Focus area tu Sebab saya punya focus area Dia vibration Okay So hopefully kena lah eh? Saya cerita lebih kepada data Saya tak akan cerita technical Saya saya akan cuba Larikan diri saya Daripada technical Sebab kalau technical Nanti dia lebih kepada uh, Topik tu Saya cuba larikan diri Daripada technical lah Alright, so uh, this is the outline for today presentation ataupun today discussion So this is uh, okay starting uh, from introduction FIP Kenapa saya nak cerita FIP? It's not about the definition uh, definition of FIP Tapi dia lebih kepada uh, apa structure yang ada dalam FIP And kat mana data dia, yang kita sebut data, data analysis, data analysis tu Alright, and then seterusnya kita akan tengok data, what is data And uh, why data is important Okay and then kita akan tengok the flow Ataupun the outline of data analysis sendiri Apa dia punya flow dia dalam data analysis ni Ataupun dia punya outline dia ha, Dalam tu kalau kita nak tengok technical banyak lah eh Tapi kita tengok flow dulu kita understand You kena ada ni, you kena ada ni, you kena ada ni, you kena ada ni Apa tu yang ada dekat situ Alright And then once you get the data Dekat part analysis nanti dia akan ada verification and validation Saya suka sebut benda ni sebab di industri pun saya suka sebut benda ni Alright Bila you bekerja nanti di industri Benda ni akan sentiasa ada Okey dia akan sentiasa uh, akan setiap dia pakai. Dia so, basically dia follow ASME ya yeah, 10-1 10 1, 10, uh, .1 2012 yang terkini. So dia akan follow uh, ASME lah standard. So there is, there, there is, uh, ataupun there are standards out there ataupun guidelines yang apabila you bekerja sebagai engineer later on any data that you have you mesti follow uh, standard. Preservation uh, preservation ada standard, uh, piping ada standard. Uh, kalau piping dia punya AVE kalau preservation uh, uh, dia punya standard dia adalah ASME um 5 uh, ataupun 4 saya tak ingat Part 48 uh, eh 48 so ada uh, uh, standard so in order for you to use the standard organa you need to have the data and then you need to interpret data correctly following the standard and then you need to uh, present the data so that your presentation is uh, orang kata meaningful data tu jadi meaningful dia dia data ni semua orang boleh dapat tapi nak dapatkan meaningful data tu yang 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 susah eh. Yang mana relate dengan kita punya kerja. Yang mana relate dengan kita punya work. Alright. And then after that kita akan uh, conclusion lah. Conclusion for today presentation. Alright. So uh, this is uh, introduction eh. This is uh, FIP introduction. Saya listkan yang important sebenarnya dekat sini. So kita ada uh, ini ini normal eh dalam structure kita buat FIP, saya fokuskan kepada FIP ni dekat sini sebab I think everybody uh, from FIP punya uh, semester ni. So, ini important things yang kena ada dalam FIP you. Bukannya secara structure yang proper tapi yang saya cerita kat sini adalah important things. Saya nak bagi tahu kat mana data tu uh, yang ada. Okey, yang related dengan uh, uh, you punya FIP structure. So, of course, untuk buat FIP dia mesti kena ada motivation, betul kan? Dia mesti kena ada motivation. Contoh, kalau saya bagi dekat uh, student untuk buat FIP, uh, ah ada student saya dalam ni kot, yang pasal uh, bridge dekat Jambatan Sungai Raya Perak. Oleh kerana tak boleh buat pergi testing, saya tak boleh bawa dia hari tu. Tapi, saya suruh dia buat modeling. So, what is the motivation behind doing this FIP? Okay, uh, so, you kena fikirkan, first you kena fikirkan motivation. Okay, you kena fikirkan motivation. Right? So apa motivation dia? Kalau macam jambatan Sungai Raya Perak tu motivation dia kita nak tahu dia punya dynamic karakteristik. So that kenapa kita nak tahu dia? So kita boleh uh, prolong dia punya life cycle dia. Kita boleh panjangkan life cycle dia. So kita boleh monitor kalau ada crack, kalau ada problems dekat jambatan tu. So that kita boleh monitor dia. Uh, kita boleh tahu awal and then kita boleh buat uh, remedy punya action okay so that is the motivation so apa yang uh, uh, yang yang kelebihan yang kita boleh dapat daripada situ kita boleh dapat dia punya uh, kita panggil apa ni uh, kita punya kita punya benefit ataupun kita punya uh, Oh, saya panggil benefit lah. Dalam banyak bentuk. Kalau jambatan, kalau kita boleh prolong dia, so dari segi cost kita boleh benefit. Dari sudut maintenance of the bridge kita boleh benefit dekat situ. Dari sudut how to monitor, the the cost to monitor it, kita boleh benefit. Cost maintaining, cost uh, monitoring. Okay, kita boleh benefit from there But provided that, Uh, yang lain-lain kena patuhilah. So that is the motivation behind it And of course apabila buat bridge Besar jambatan dia kan So dia ada methods Kalau kita nak buat untuk bridge Kenapa kita pakai methods tu That is another motivation Sebab kalau pakai method lain uh, motiv uh, uh, Dia punya process dia susah Nak bawa hammer nak ketuk jambatan tak boleh Nak bawa shaker nak shake jambatan tak boleh So why you use Kalau macam saya Saya pakai OMA contoh dia Why you use OMA Dalam uh, that particular uh, study So motivation dia Dengan Okay, menggunakan pakai this current approach ataupun this current method and then uh, process untuk mengambil data lebih mudah, dia punya uh, analysis dia lebih uh, simple tak complex sangat and then dia punya finding much better uh, accurate dia lebih baik, equipment punya cost lebih rendah, equipment, equipment punya cost dah, dah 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 boleh reduce and so on. So that is the motivation. Itu kena ada elemen dia. Again, saya nak sebut dekat sini, dekat part motivation pun, you dah kena ada data. Okay. Tapi nanti saya highlight yang, yang saya nak highlight hari inilah. Tapi sebenarnya, dekat part motivation pun dah kena ada data. Okay. Dah kena ada data. So, ah nampak tak relation dia? Dah kena ada data dekat situ. Datang daripada mana? Datang daripada literature review. Itu yang you ada sesi literature review tu. Itu yang you ada lecturer suruh buat literature review. So, dia ada data yang you dah kena ada. Nanti saya share dengan you. Table yang macam mana saya tablekan literature review and so on. Alright. And then, daripada situ, kita keluarkan problem identification dia. Okay. So, problem identification ni, uh, I think this is not my part sebenarnya. Dah ada, I think uh, Dr. Salbi, ada dah kan lecturer yang focus on this one kan? Ah, ya, yeah, ya. Yeah, dah ada dah. Okay, okay. So, this is not my part tapi saya, saya nak relatekan dengan data tadi. So, problem identification, you keluarkan problem dia dalam betul, uh, you identify. Identify the problems. Okay. Okay. Um, macam contoh jambatan. Kalau you nak pakai, nak buat modeling satu jambatan, problem dia adalah you kena pakai banyak sensor. Alright? You kena pakai mungkin 15 sensor, 20 sensor. Alright? Which is not good. Kenapa tak bagus? Sebabnya cost untuk beli satu sensor RM3,020 dah RM24,000. Dan analyzer nak kena mati channel. Mati channel analyzer harga lebih kurang RM250 ke RM300,000. Jadi cost dia tinggi. Jadi Ah ha, itu problem yang identify. Boleh tak you come out dengan something tapi FIP tak sampai that level eh. Saya nak cerita, saya nak cerita uh, cara nak tengok dia eh. FIP dia rendah sikit lagi. Alright, boleh tak kita keluarkan dengan satu kaedah ataupun method yang mana ah dengan 5 sensor kita boleh dapat the same things. Okay Jadi that, that is a identification problem. And then problem statement lah daripada situ you keluarkan problem statement. Saya nak kan eh. Daripada problem statement and then kita keluarkan objektif. Saya rasa you all dah tahu you dah lalui dia kita keluar. Of course ada research question lah. Research question and then you keluarkan objective to answer that research question. Okey. Daripada situ barulah kita keluarkan methodology untuk kita menjawab semua objektif kita dekat situ. Dan juga research question. Maknanya untuk capai semua objektif tu kita keluarkan methodology kita. Saya tulis dekat sini methodology kita either we use experimental. Saya tulis yang general yang besar eh. Uh, Maksudnya method besar kita sama ada kita nak buat eksperimen ataupun kita nak buat simulation. Or kita nak buat dua-dua. dalam tu ada banyak lagi lah dia punya pecahan-pecahan komponen dia. But uh, yang besar dia kita nak buat. Ataupun kalau dalam uh, social science dia ada survey contoh dia. Eh, dalam social science dia ada survey, dia ada questionnaire and so on. So that is the method yang dia orang pakai, methodology. And again, all this methodology dia akan attach juga dengan data. Sekejap lagi saya tunjuk. Right? And then apabila you dah buat methodology, dapat data dan kita pergi ke result and discussion. Ini pun saya rasa ada uh, orang yang akan cover. Itu one eh, result and discussion. Ah, dan ni dekat kita punya part nanti, ah kat sinilah banyak result and discussion ni. Result lah, result kita yang kita akan uh, relate ataupun di dengan data and then conclusion lah. This is your FIP. So, kat mana yang topik hari ni ni? Kat mana yang topik hari ni ni? Yang, yang saya nak tekankan sikit Adalah dekat part yang dua tu Methodology Dengan Result and discussion Okay So uh, Dekat sinilah Yang akan Libatkan topik kita Data analysis So successful Ataupun tidak Kita punya Data kita Ataupun analysis kita tu Data tu Dia bergantung Ataupun dia sentiasa Interrelate uh, Interrelate Antara Methodology Yang kita buat Betul ke tak Boleh ulang ke tidak uh, uh, Apa lagi eh maknanya uh, establish ketidak ataupun uh, tenang di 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 follow eh oleh orang lain ketidak and uh, reliable ke tidak kita punya method kita alright and then cara kita nak interpret the data tu that is very important dekat result eh so, kita nak interpret the data dan juga kita present data dan kita interpret the data is very important so data analysis yang saya kata kalau yang besar portion dia uh, successful ataupun tidak data dia adalah dekat this two part. Of course saya kata tadi dekat nombor satu tu pun ada dekat uh, nombor satu tu dekat part data gathering and so on. Cumanya uh, dia dia bukan main, scope dalam you punya kerja. Okay? Tapi dia lah yang lead kepada scope kerja you. Alright. Uh, terus so saya tak nak sentuh banyak dekat situ. Saya sentuh banyak dekat nombor tiga dengan nombor empat. Okay. And then kita pergi kepada tak Okay, so what is data? Now, what is data? Why data is important? Okay, so jadi dekat sini saya nak nak relatekan dulu dengan kita punya uh, outer uh, secara literal. Apa maksud yang dimasukkan dengan data? Okay. So kalau you perhatikan cerita saya tadi, cerita saya di apa nama, uh, uh, slide yang sebelum ni. So data ni adalah apa yang kita perlukan untuk kita faham sesuatu benda. Okay. Sesuatu perkara. Jadi saya boleh terjemahkan dia kepada banyak bentuk information yang selalunya disusun ataupun di-present in a very particular way in a very particular manner. So data adalah a different type of informa information needed by researcher by by you uh, untuk buat kerja FIP yang mana selalunya dia disusun uh, ataupun formatted in a very particular way. That is the meaning by data. Okay? So if you ask me apa tu data? So adakah phone is your data? Adakah TV, television is your data. Adakah radio yang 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 information yang diberi itu adalah data ataupun apa lagi sumber-sumber dia? Membaca buku, adakah dia adalah data? Journal you baca adakah dia data? Okay. And then uh, you baca lagi ataupun you refer lagi kepada artikel-artikel so adakah dia dalam bentuk data? As long as dia adalah information, okay, that is a data. As long as it is an information, that is a data. Sama ada data tu meaningful ataupun tidak kepada you. Itu sahaja. Alright. So pernah tak tengok uh, pasal uh, social dilemma uh, di Netflix? Uh, kalau you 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 sempat, you tengok Netflix. Macam mana? All these giant company mengguna pakai data you, saya, semua orang yang duduk main Facebook, yang duduk main macam-macam untuk kegunaan dia orang, untuk ke keuntungan dia orang. Okay. So again kita tak tak adalah kita nak bercakap pasal data ni kita nak bercakap pasal data lab saja ataupun simulation saja tapi everything is information yang kita dapat dari sumber data sama ada kita guna dalam bentuk yang meaningful ataupun tidak okey so kalau you tengok that story takut eh you akan nampak that wah data kita ni hari-hari tekan sebab tu uh, sekarang ni kan banyak kan yang diorang dok viral-viral kan Facebook tu tekan je cari pasal pintu depan ni pintu je keluar dekat handphone tu eh cari je pasal uh, Contoh FIP, FIP dia keluar dekat tu sebab dia menggunakan paket data yang you yang you master, yang you guna tu untuk AI dia bekerja. Ah ha, tu algorithm kan? Itu kita masuk dekat part analysis nanti. Okay. Bekerja and then dia interpret and then dia guna the interpretation untuk kelebihan dia orang. Alright. So that is the meaning by data. So apa saja information? That is data. How you use it, how you present it, how you organize it, how you interpret it, ah ha, itu yang membezakan dia. Okay So Kenapa dia important Kenapa data ni important So if you ask me Apabila kita buat kerja FIP kan Data Student A Ambil data Dekat the same equipment uh, The same uh, sample The same equipment Itu datang B The same sample The same equipment Datang C The same sample The same equipment Believe me Apabila Dia ambil data Tanpa melihat Meniru Ataupun melihat Believe me When you interpret it Ataupun when you analyze it dia mesti jadi lain. Dia mesti jadi lain. Okay? A akan kata lain. B akan kata lain. C akan kata lain. D akan kata lain. Okay? Unless benda tu yang common lah. Eh, kalau benda tu yang common, lain lah. Tapi kalau benda yang kerja research ataupun FIP ni, ah, dia akan jadi lain. Especially kalau you pakai instrument. Okay? Saya bagi contoh. Saya suka pakai dia example bila saya bagi talk dekat luar. Eh. So, saya kata kenapa data ni important. Alright? Saya, saya sebut tadi, data you boleh dapat anytime. Okay? Tapi, untuk you uh, Analyze and interpret it In a very meaningful way Yang itu yang susah Contoh dia macam ni Doktor eh Saya suka pakai dia example. So if let's say uh, You sakit dada okay, Sakit dada Contoh eh And then pergi jumpa Doktor A Pergi jumpa Doktor A Doktor kata ah Tak ada apa ni You ada uh, Apa Tersalah uh, Main bola ke Terlanggar Kena langgar dengan orang ke Oh ada muscle strain Dia kata Oh adalah semalam Main bola langgar Muscle strain Right, Dr. A kata dia check, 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 dia kata macam tu. Tapi balik tak puas hati sebab sakit lagi. Pergi check Dr. B. Dah cakap kat Dr. B, Dr. A kata macam ni, macam ni. Dr. B check, check, check. Eh, rasanya macam ada masalah sikit lah dekat jantung you. Ha, nah, Dr. B kata. So, dengan cara dia check, dengan data yang dia pakai stroboscope whatever, lain. Ha, ni nak nak kita tahu. Okay, let's say saya bagi satu equipment je, stroboscope. Kadang-kadang doktor tu kata, Jantung kadang-kadang doktor tu kata muscle strain je Kalau perut itu kata ulcer Yang itu kata sakit perut gastrik je Dengan pakai stroboskop Tapi Using a different equipment Okay Kalau jantung Okay dia pakai endoscopy contoh dia Okay dia bernampak dalam dia Dia boleh tengok detail sikit Okay doktor yang satu lagi kata Memang ada salur tu sumbat jantung you Sebab tu you sakit dada sebelah kiri eh? So you have to be careful Kita kena buat bypass lah contoh dia So Masalah dia sama tau Yang saya nak cerita dia Masalah dia sama Using the same equipment pun boleh ada different interpretation. Using different equipment lagi lah. Lagi lah. So, inilah kerja you sebagai researcher. Uh, saya, saya panggil you researcher mana buat FIP ni, buat research and so on. You kena tahu nak select the right equipment untuk dapat that objective so that you get a meaningful data. Eh? And then kalau you dah select the right equipment, you kena buat the right interpretation so get you you get meaningful information ataupun meaningful data. Daripada raw data, you get meaningful data so that you can interpret it well. Alright, so itu yang saya kata is very important so that you kena tahu sebenarnya daripada awal lagi equipment apa nak pakai, apa method dalam nak proses data tu, apa nak present dia macam mana. Awal lagi, you dah plan dah you dah ada plan ni. Nanti saya akan cerita later on dekat situ. So, that's why saya kata, bila you sebut pasal data ni, dia bukan satu part ya. Dia banyak part dia interrelated in between one to another. So, dia sangat important. Dia sangat important sebab dia akan daripada awal tadi, dia akan relate, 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 relate. So, the point is, boleh tak you jadikan data yang you ada daripada awal tadi, meaningful for you untuk dalam you buat FIP, FIP ni. So, meaningful tu maknanya you boleh conclude, you boleh uh get a good get uh, uh, get a good finding and so on all right so uh, uh basis ataupun secara asalnya uh secara asalnya kita kena tahulah cara nak guna data dan kita nak kena tahu juga data kita tu apa dia sebenarnya apa yang dia represent eh kadang-kadang kalau kita ambil pakai sensor Eh, pakai sensor kita kena tahu sensor kita apa kalau kita pakai accelerometer so kita kena tahu data kita yang masuk kepada kita data dia atau apa adakah dia data, data, displacement adakah dia velocity adakah dia acceleration so you kena tahu data you tu apa so baru you tahu nak guna dia macam mana kalau tak tahu data kadang-kadang uh, uh, Ni sambil-sambil tu saya share kadang-kadang tanya pelajar you buat ni untuk apa eh? you buat uh, simulation ni untuk apa ye eh? uh, nak dapatkan dia punya stress lah tu. Uh, so stress untuk apa? Uh, macam mana you dapat stress? Ni dah, apa ni? Maksud dia kat sini ni. Dengan color ni. Then bila tanya macam tu you, you cannot explain. So means that. You tak tahu dah tanya apa. Nak guna untuk apa. Ha, macam tu. So cuba elakkan benda tu. Ha, ni daripada awal lagi. Dah kena elakkan dah. Ha, okay. Saya dok cerita kepentingan-kepentingan data tu. Alright. And then. Kalau kita tengok juga. Err. Uh, apa nama? Kita punya persekitaran. Okay, kita tengok, ini saya nak relate kan. ya? Eh. Kita tengok persekitaran kita. Alright, kita tengok dalam dunia sekarang lah. Kita bercakap dalam dunia IoT. Kita bercakap dalam dunia machine learning. Kita bercakap dalam dunia AI. Big data analytic. Semua yang you deal ni. Handphone you duk pegang hari-hari ni. Semuanya adalah dengan data. Sama ada you tahu tak. Itu data. Cara nak guna dia ataupun tidak. Itu sahaja. Of course lah kalau phone you tahu nak pakai dia kan. Cuma How to use it So that is all data So successful ke tidak Penggunaan dia Meaningful ke tidak ah, Itu bergantung kepada orang yang Pengen data lah Kalau you bagi kat saya Lain jadi dia You bagi kat orang lain Lain jadi dia Macam saya kata tadi lah How you interpret it Macam saya Bekerja sebagai vibration practitioner Di luar pun Vibration ramai kat luar Ramai-ramai yang power-power Okay Cumanya Apabila dia bagi satu case Macam contoh saya buat satu case Dekat uh, Tanjung Bin eh Saya buat power plant Saya orang kelima Yang masuk untuk tengok that case And basically orang sebelum ni buat benda yang sama je dengan saya buat. So cara dia collect data semua sama. Tapi the way we analyze, the way we interpret it differently. So adakah apa yang kita analyze dengan interpret tu meaningful kepada orang yang menerima report dia dan juga untuk dia buat uh, remedy action ataupun corrective action. Alright. So itu yang membezakan. Jadi data sama Yang membezakan Orang yang menggunakan data tadi Yang menerima data Yang mem, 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 Yang analyze the data Yang itu yang membezakan dia Okay So Kalau you you don't understand data Mana apa yang dimasukkan dengan data Okay So No point lah Macam saya cerita tadi ya So you tak boleh buat any scientific analysis pun If you don't understand the data So whatever you present Whatever you get You have to understand then you can use it ataupun you can benefit from it and then you can get uh, I would say that you can you can present it as a scientific analysis ataupun scientific finding kalau you tak tahu uh, ataupun you don't understand what the data means you tak faham pun data tu uh, macam mana you nak buat so itu penting eh especially dalam belajar ODL ni kalau buat simulation ke buat whatever lah Lecture suruh sebagainya make sure that you understand every single data that you have so that you know what to do with the data you know the scientific analysis with the data uh, uh the, the, scientific analysis with the data you you can do that okay contoh saya bagi contoh eh nanti nanti ada, ada lagi lah contoh okay, along the way ni sambil-sambil tu eh jadi contoh dia adalah kalau you dapat acceleration data daripada sensor acceleration raw data okay so kalau you tak tahu data, you dapat, you, you boleh imagine. Saya boleh tunjuk kat sini. Saya tak boleh tunjuk kot. Tak ada data dia. I don't have the data here. Let, let, let me open eh. Let me open. Just just to show it to you. Tak apalah, saya cerita je lah. Nanti nak cari satu hal tak. Okay, so you akan dapat uh, Excel file dengan kalau macam saya punya data, you will have around 180,000 data. Column and row. Berterabur. Okay. Then you tengok. Kemenung dia tengok data tu kan Tengok data tu Apa data ni eh Tak tahu apa Sebab bila you dapat data Daripada eksperimen, You dapat nombor je ha, Dekat atas tu ada header dia sikit dan nah, sebagainya If you don't understand macam mana dia Dia susun Apa dia tu You tak boleh analyze You tak boleh nak buat interpretation pun Okay So Kalau orang yang faham Dia tengok data tu Okay dia tahu Row ni datang daripada uh, Sensor number Location dia okay dia punya uh, sorry column row ni adalah dia punya time frame which is sampling dia okay now what i i want to do okay saya nak tengok apa saya nak tengok dia punya dynamic characteristic so apa parameters yang ada dalam dynamic characteristic okay let's say kita buat modal modal uh, parameters dia ada natural frequency mode shape contoh dengan damping satu lagi right in order for us to get the damping Atau uh, get the natural frequency and mode shape we have to process that data so kan we have to process that data we have to present that data according to the algorithm yang kita nak buat tadi. Ah, ha, nanti saya akan cerita uh, dekat bawah nanti. Eh. Jadi daripada situ kita dah tahu data ni dah betul acceleration. Dan kita nak proses nak dapatkan dia punya algorithm dia tadi. Ah, sorry, dia punya dynamic characteristic parameters tadi. Now, apa dia punya algorithm yang kita boleh pakai? Method datang dia punya dekat method. Okay, this algorithm. Algorithm ni dia akan baca data macam mana? Ah, ha, Kita kena faham satu-satu tu. Okay, dia baca data macam ni. Now, you run it. According to the algorithm tu punya uh, Arrangement Ataupun algorithm tu punya uh, Proses lah Untuk dia baca And then bila you run it Ujung dia nanti Bila decompose Ada banyak proses ni Saya ringkaskan uh, Ujung dia baru dia keluar Argon value aggravator Yang mana that Argon value Adalah You punya Natural frequency and mode shape Ini yang saya kata Faham data Kita faham Macam mana kita nak analyze And how we going to interpret it Alright And then Dari pada situ Sebenarnya bila you pakai software, zaman sekarang ni semua orang banyakkan pakai software, software. Eh. Software yang buatkan benda tu kat belakang. Tapi, saya jumpa banyak case juga yang mana dia main belasah je tekan run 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 start, start start sampai hujung keluar result dia. Tapi dia tak meaningful. Sebab apa? Sebab dia main run je. Dia tak tahu pun data tu apa benda, ada error ke tidak dekat belakang dia macam mana. Uh, and then hujung asal keluar ni je. Dia sama macam you buat simulation. You tekan kalau zaman sekarang ni kalau you pakai contoh kalau you pakai NC Sword Bench, kalau you pakai all test sangat mudah kan? Tree dah ada, masuk masuk property, buat geometry, masuk properties, iaitu define dia punya mesh dia and then dia punya boundary condition, tekan run, true keluar result. Betul ke tidak? Ha, tu soalan dia. Betul ke tidak? Betul ke tak input boundary condition you? Kenapa you pakai boundary condition macam tu? Meshing you kenapa macam tu? You buat verification validation ke tidak? Ah ha, benda-benda yang macam ni. So you have to understand it. You have to understand the Meaning of the data Right Alright So Macam saya sebut tadi uh, Sekali lagi saya ulang Benda Data ni bukan benda Yang setakat buat research Dekat lab eh Data ni bukan Research dekat Bukan bukan run simulation Benda yang you deal Hari-hari pun Alah in fact You buat pun sekarang ni Macam contoh Kalau bukan PKP You nak cari hotel Okay So apa you buat You tekan je dekat Trivago Ataupun you tekan je dekat uh, Apa lagi uh, Booking eh Booking You tekan nak cari hotel Kawasan sekian-sekian apa software tu buat dia akan guna dia punya AI proses untuk dapatkan data daripada banyak sources dia keluarkan mengikut kalau you letak filtering filter yang you letak lah macam mana filter dia okay so benda ni adalah benda yang kita sentiasa buat kita lalui cumanya sedar tak sedar kita memang bermain dengan data every day kita memang bermain dengan data alright cuma kita sedar tak sedar saja itu saja so that's why saya selalu Uh, kalau dalam kelas face to face tu Saya selalu cakap Okay Always make sure that You use your both brain eh Left and right brain Always make sure that You use your both brain Left and right brain So that uh, Apa nama kita panggil uh, You punya You punya oh, Bukan otak lah uh, You punya Kita panggil apa eh Kekuatan otak kita tu Untuk bekerja uh, Lebih baik uh, Dia ada critical thinking dia ada creative thinking sekali Alright So again Dia proses data lah Dia proses data Alright So benda-benda yang kita sentiasa Buat Okay Boleh nampak ke? Boleh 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 Boleh, Boleh. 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 And then Apa yang saya letak dekat sini Ha ni saya nak cerita Dari sudut vibration lah Kalau siapa minat vibration Nanti boleh cerita panjang lagi Kita akan ada Sesi-sesi lain eh Sesi saya pun dalam planning Nak buat bengkel and so on To expose student to the industry And so on Tapi tak apa sesi lain Tapi saya cerita sekali lalu je Nampak tak Yang pertama ni uh, Ada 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 Orang Vibration practitioner Ini pergi ke motor Ambil data lah So kerja dia Ambil data Nanti saya susun nanti Dia punya flow dia okay, Ambil data And then dekat sini dia ada software yang mana dia boleh terus buat uh, presentation, data presentation. Alright. And then uh, maknanya dia analyze, dia terus present. Sekali lalu. Sekali lalu. They, tak detail tapi sekali lalu. Yang mana kita boleh monitor the condition of this particular motor. Now, cuba tengok dekat sini. Ni yang saya cerita tadi. Yang saya cerita tadi, ada tiga orang. Ini saya selalu cerita, selalu selalu cerita kalau kelas vibration. Eh. Saya kata, you ada tiga orang pergi dekat satu mesin, Ah, ha, Pegang, letak tangan tiga-tiga dekat mesin tu. Tanya si A. Masa okey tak? Macam okey dia kata. Tak ada apa pun. Ha. So dah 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 nak belah dah. Dah ada benda lain nak buat. Ha, tapi yang topi biru ni kata. Alamak rasa macam teruk je. Boleh rasa tak? Ha, tapi yang kuning kata tak rasa. Tapi yang yang uh, merah ni kata. Hmm. Adalah. A little noisy to me. But uh, Maknanya dia dia pakai sound, sound ni dia boleh dengar adalah rasa bunyi bising-bising sikit. Yang ini feel, yang ini dengar. Okey, yang ini pun feel. So the same sources, the same machine tapi datang tiga orang ni cara ambil data lain, ni ambil data lain, cara dia susun data pun mana dalam kepala dia lain, cara dia interpret pun lain. So yang mana satu kita nak percaya? You sebagai client, you sebagai owner, you nak percaya kuning ke, nak percaya biru ke, nak percaya merah? Ha, so Aha. So again, uh, kat sini lah pentingnya juga knowledge on the data understanding tu. So that kita tak kena kencing orang lah. Kalau ayat saya pakai kencing lah, sorry ayat kasar sikit. Tapi kita tak kena tipu apabila kita bekerja dekat luar. Alright. So you tahu, you tengok alat je, you tahu tak? Kenapa dia nak pakai tangan je? Mana boleh. Tak boleh kalau kita nak tengok bearing alat ni pakai tangan. You cannot. Unless saya pernah jumpa, atau sorry, saya pernah dengar satu case. Mamat ni sangat power dengan ceritanya. Masa saya dekat belajar dekat UK dulu uh, kalau lecture tu tipu tipu lah sebab saya tak pernah tengok dia dia kata ah dia ni through listening saja dia boleh identify the problem dalam uh, dia punya plan uh, so tapi dia dah pencen uh, dia dipanggil balik atas sebab problem tak boleh solve itu saya selalu cakap x man Maknanya dalam berjuta-juta orang, seorang tu je lah ada yang macam tu. Yang boleh, yang yang x man yang lain daripada lain. Ha, uh, nak tahu you x man ke tidak, you check lah. You pakai sound generator. Kalau kita punya data, telinga kita boleh dengar dia punya frekuensi dia saya bagi tahu kat you 20Hz 20 Hz sampai 20000 Hz. Ini mengikut standard. Okey mengikut standard. Ada orang yang dengar sampai 8000 Hz. Ada orang yang dengar sampai 15000. Ada orang yang dengar sampai 18000. In fact ada yang lebih kurang daripada 5000. Dah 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 tak dengar sangat telinga dia. Alright. So kalau you X men you boleh dengar greater than 20000. That's ah, that then you X men. Then you X men. So kalau X men tu kadang-kadang you boleh catch what is the problem ha, kalau as men lah ha, so again you bermain dengan data sebab walaupun tak pakai tools you pakai tools juga ni kat sini this is your tools inilah tempat you collect data inilah tempat you analyze the data inilah tempat you, uh, you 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 present data inilah tempat you analyze data inilah tempat you interpret the data kat situ je semua tapi tanpa pakai teknologi ada yang pakai teknologi okey dan juga kat sinilah Kotak kita untuk kita uh, Tools Sebagai tools untuk uh, Kita analyze the data tu Okay Ini contoh vibration measurement eh Contoh vibration measurement Kita letak dekat bearing. High pressure turbine Dengan low pressure turbine Okay So Alright So ini contoh yang saya kata Di peringkat awal Saya bagi contoh je eh So jadi Di peringkat awal Saya kata Kenapa saya kata Masa kita study Kita buat literature This is also a data Ataupun a data Yang kita perlukan ini contoh eh, yang saya buat apabila saya buat literature, saya kumpulkan data, zaman sekarang ni banyak software nanti hujung nanti saya share link dengan software-software yang ada. Okay so yang mana kita boleh guna untuk bantu kita organize the data yang we have ataupun gather the data, organize data kita and then kita present it nicely and then kita uh, of course lah kita kena interpret dan present it nicely lah. Okay, eh, contoh macam ni eh. Cuba tengok saya buat table. Oh, tak nampak eh. Tak eh. Saya skip sikit. Table nampak table ni? Oh nampak table eh. Okey okey okey. Table nampak, eh? table eh? table yang ada XXX ni kan? Ah ya yeah, ya yeah, ya yeah. nampak eh. Ah betul nampak nampak. Alright. So Tapi nampak. dia overlap nampak. overlap dengan research gaps eh. Ke ah, memang mem macam mem tu. Memang memang purposely. Okey okay, mem okey right. Okay. Saya okay. nak cerita. Okey. So kalau nampak dekat sini. Alright. So yang MA okey this one. So kalau tengok dekat sini, cuba tengok saya susunkan data saya yang important literature, saya susunkan dia and then saya susunkan dia punya kategori, mana ada row and column di table lah kita tabulate. Ah ha, ni cara saya susun, saya present saya tabulatekan dia. Okay, saya tabulatekan data dia and then saya susunkan dia buat on which area and then saya tunjuk dekat mana kelompongan ataupun kurangnya research dalam area yang disebut tu. Saya tunjuk dekat sini. Saya terus tunjuk dalam table saya. Alright, saya tunjuk ni saya punya current study apa yang saya buat sekarang ni. Yang mana ada orang tak buat lagi dekat situ. Ha, ini dalam saya punya kerja PhD lah. So, saya nak tunjuk, nak bagi tahu dekat sini walaupun literature kita boleh guna dia sebagai data, kita boleh present dia kita boleh tabulate dia macam ni and then kita boleh present it nicely so that orang boleh clear. Oh, okay. Patutlah dia buat dekat sini. Sebab kat sinilah dia punya gaps dia ataupun dia punya kelompongan dalam research area tu. Oh, patutlah research dia banyak buat kat sini sebab kat sini kurang lagi orang buat dalam this area. So, saya nak bagi tahu that literature sendiri pun kita boleh present it as data. Meaningful data which is dia sangat membantu kalau kita bagi kat orang, orang nak faham tu senang. Okay, and again, again ini formatting table ni saya rasa you all dah, dah belajar, dah tahu kot kita kena ada apa nama, uh, row and columns and then kita kena make sure that kita present every single things kalau dia unit unit lah kalau dia tak ada unit kita tak ada unit lah Okay, uh, kenapa saya ringkas kat sini? Sebenarnya dekat bawah dalam saya punya presentation tu dia ada ringkasan eh. MI tu apa, ODS tu apa, semua ada. So kita kena bagi tahu eh. Tak boleh tinggal macam ni table tau. So you jangan tengok EA. Apa EA ni? Tak. Kita kena bagi tahu. Dekat bawah ni kita kena buat dia punya uh, akronim untuk yang kita present dekat sini eh. So MI tu apa? Model identification. So EA tu apa? Expansion approach and so on. So kita kena bagi tahu dalam kita punya presentation. Yang ini saya je nak bagi contoh ya Kak you. Dan saya tu tunjuk uh, kat mana dia punya gap-gap yang ada. So this is another example not daripada kita punya kerja tapi literature pun kita dah boleh present it in a very proper way. Okay? Oh kenapa saya boleh kan? Alright. Now, So ini yang saya nak nak highlight uh, hari ni sebenarnya eh uh, dengan ada beberapa example nanti. So this is the process dalam kita punya data analysis. Saya sebut data analysis, Proses dia eh daripada kita punya awal tadi yang mana saya tak nak explain sangat literature sebagainya. Lepas tu uh, methodology dengan kita punya uh, result and discussion. So yang pertama dia punya proses dia eh. So yang pertama adalah apa ni? Data gathering. So this is the data gathering punya part. Yang ini yang saya dok cerita-cerita tadi. Alright. So dalam you punya kerja FIP pun saya percaya you mesti kena gather the data. Alright. So inilah yang kita masukkan dalam metodologi tadi kan. You masukkan dalam metodologi. So ini semua interrelated. So dalam kita plan metodologi tu kita kena tahu dah. Eh aku nak uh, saya nak nak apa. Nak gather the data ni macam mana. Okay. Objektif macam ni. Inilah dia punya uh, way to get the data. Kita jadikan dia dalam metodologi. So, semua tu interrelated. So, kita kena plan daripada awal dekat mana kita nak ataupun how we going to gather the data. Alright. So, antara yang saya tunjuk dekat sini, experiment lah. Maknanya dia punya data gathering methods dia adalah experiment. Kita gather through experiment. Bagi yang buat tensile test, through tensile test lah. Bagi yang buat vibration, through method yang dia buat lah. Kalau dia buat um, vibration analysis dia pakai uh, data akuisisi yang 4 channel 2 channel. kalau dia buat OMA dia pakai yang uh, data akuisisi yang channel dia lebih daripada 10 kalau dia buat IMA dia kena ada impact hammer dia ada shaker and so on so you you have to plan this one eh dekat dalam tapi saya cerita dalam bentuk data eh bukan dalam bentuk literature methodology eh so ha kita kena gather the data from the experiment and then sources lain adalah simulation tadi saya ringkas ya eh. simulation is one of the way to gather the data All right so Is basically Planning lah So dalam planning Software uh, Apa Sekejap uh, lagi Kita akan tengok software Apa nak pakai eksperimen Apa equipment kita nak pakai Tools apa kita nak pakai And so on Semua ni kita kena Ada Kita kena fikirkan Daripada awal ni Saya cerita daripada awal Gathering eh And then kalau social science Dia ada observation In fact kita pun ada observation eh Dalam engineering pun ada observation Cuma observation Dia hanya menyokong sahaja Dia bukannya Final result eh Dia menyokong Maknanya dalam Kita nak buat uh, Correlation nanti Ataupun kita punya uh, Apa nama Validation Dia tak boleh Tak boleh membantu sangat Tapi uh, Dia menyokong Kita punya finding Dalam kita punya part lah Alright And then interview ni Social science, science lah That is Number one Data gathering Okay So number two Apa dia Ini flow dia eh Data presentation Saya tulis dia sebagai Data presentation Okay So apa maksud data presentation kat sini adalah Cara kita Tadi saya dah cerita tadi eh Cara kita translate eh? Data kita dalam Kepada bentuk numerical Ataupun quantitative eh Quantitative ni dia ada dua Data ni Saya tak nak cerita pasal type of data eh Mana data ni dia ada quantitative Dia ada qualitative and so on Quantitative benda -benda macam mana Yang macam relate dengan time uh, Macam uh, Kita buat experiment uh, ada is quantitative And then kalau kita buat uh, uh, Apa nama speed ah that is quantitative tapi kalau kualitatif ni yang datang daripada macam you buat uh, a survey ah uh, you buat um tapi survey pun ada juga yang kuantitatif macam contoh kuantitatif uh, contoh kalau you buat uh, dalam satu kotak ada lima color okey so you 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 kata eh, ada ada lima guli so ada berapa guli hijau guli uh, kuning ah uh, itu kita boleh letakkan di dekat a uh, kualitatif Cumanya kita tak pakai. Jarang engineering saya jumpa. Ada, ada case. Ada. Especially bidang-bidang lain yang pakai kualitatif. Tapi kalau macam saya, dalam vibration saya biasanya kuantitatif punya part lah. That's why saya letak kuantitatif dekat situ. Okay. Kuantitatif data using any presentation form such as tabular ataupun uh, graphical. Tadilah. So kita tabulatekan dia ataupun kita grafikkan dia. Kita present dalam bentuk graphical. Graphical ni boleh jadi plot, boleh jadi graph, boleh jadi macam-macam. Okay. That is data presentation. Alright. So dari step number tu, mana kita gather data, menggunakan pakai software, tak kisahlah. You pakai software apa? Uh, kalau buat simulation, Nasran, Patran, uh, Ansys, Abacus, apa lagi, Altair, uh, apa lagi, CFD. Eh? CFD CFD tu part of that uh, CAE lah. Eh, apa lagi, banyak lagi lah. So, itu dia punya part data gathering. Right? Of course, dalam tu ada komponen-komponen dia punya proses dia lagi. Right? And then lepas dapat data, what to do? And again, nak buat waktu dulu, you kena faham data dulu lah. Waktu dulu dan kita translatekan data kita dalam bentuk numerika ataupun dalam bentuk kuantitatif. So that kita present it dalam bentuk table ataupun dalam bentuk graph ataupun graphical method. And then step number three. Berapa dah eh? Step number three. Data uh, and then. Pukul 3.41. Okay, okay. Sebab saya full screen tak nampak. Alright, so data analysis. Ini step number three. Once we get this one. Sebenarnya tiga dengan dua ni kadang-kadang dia interchangeably. Kita guna dia interchangeably. Ada dekat step dua data presentation tu kita nak arrange dulu. So that selepas tu baru kita buat analysis. Ada part yang kita buat analysis dulu. Okay. Baru kita arrange dia. Ada part yang part arrange ni dia duduk dekat interpretation. So tengoklah kita susun macam mana tapi inilah flow yang perlu ada dalam kita buat data analysis. Okay so analysis ni When we talk about analysis, tengoklah bidang kita. Kalau macam uh, saya punya uh, bidang vibration, uh, bila kita buat data analysis, okay, apa method kita nak pakai dalam kita nak buat analysis. Okay, tadi saya kata nak dapatkan modal parameters. Okey, analysis dia nak kena pakai modal analysis punya tools dalam software. Kalau semester ni kita buat secara uh, simulation. Alright. Tapi kalau kita buat secara experiment, kita ada banyak methods. Okay. untuk buat analisis ni kita ada method frequency domain decomposition kita ada method-method lain. Dalam bidang lain ada juga dia punya tools untuk buat analisis dia dalam bidang lain. Okay. so baik thermal baik uh, energy renewable energy baik uh, CFD you have the tools. So I, I think you faham apa tools yang you ada untuk you pakai dalam you nak buat analisis. As long as you can get the meaningful information yang saya sebut tadi. Okay, buka hey, mic punya. Ya, yeah. Lukman, <laughs> Lukmanul Hakim ya. Eh. Uh, mungkin dia ter-on mic dia. Alright. So the okay, nature. Of open. Okay, okay. The choice of which depend upon. So, ah uh, tu saya sebut ni eh. nature of purpose of the problem ataupun uh, the nature of purpose of the problem at hand. So nak buat analisis sangat bergantung kepada kita punya nature ataupun purpose kita lah dengan problem yang kita attend. Bukan main buat je. Ah ha, ini pun ada case FIP eh main buat je tak tahu apa tujuan dia. Tapi tujuan kita buat analisis tu kita kena tahu purpose kita untuk mencapai objektif tadi. Nak mencapai objektif tadi adalah metik-metik kena pakai. Inilah dia. Ah ha, itu yang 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 kita kena buat untuk kita dapatkan dia punya finding yang meaningful. Itu tadi eh. So bukan saja-saja kan eh. dekat part data analysis ni is really related dengan kita punya objektif tadi dengan metodologi. Now, masuk ke step number four. Alright, kita ada data interpretation. Ah, ha, yang ini yang selalunya saya tengok ada kelemahan sedikit dekat pelajar apabila masuk ke interpretation. You can present your plot but you tak boleh nak explain, nak interpret your plot. Apa benda plot ni sebenarnya eh? Ah, ha, nanti saya akan tunjuk kalau sempat saya tunjuk saya punya plot satu plot ataupun dua plot. Apa maksud dia kat sini dan sebenarnya. Apa benda yang orang expect daripada situ. Yeah, okay. Itu biasa ni Dia orang ah, display je Tapi tak faham yeah, <laughs> Itu betul. yang kena tanya ah, Presentation. Yang itu yang selalu kena tanya So saya, saya nak, nak nak tekankan sangat You have to interpret it well Again nak interpret Dia kena balik semula ke cerita saya tadi You kena faham data You kena faham dia punya uh, Apa yang you nak Okay And then daripada situ Baru you boleh interpret well Then baru you boleh present it well Okay So again Uh, dalam part interpretation, saya nak tekankan dekat hujung tu. V and V. Okay. Sebab normally, apabila contoh, macam semester ni ramai yang buat um, uh, simulation kan. Ramai yang buat simulation. Jadi, ada setengah lecturer yang sangat mementingkan verification and validation. Kenapa saya kata macam tu? Sebabnya, apabila kita bercakap pasal data. I believe kalau siapa buat uh, uh, simulation, dia, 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 dia faham eh. You buat je satu geometri, whatever geometri ataupun case you let's say case you beam contoh dia beam and then you run the simulation ataupun analysis and then you get the data and then you plot it and you bagi tahu merah kat hujung sini, kuning kat hujung sana, von message dia kat sini and so on. And then kalau datang uh, setengah macam kalau saya sendiri saya akan tanya, how how do you verify your model? How how do you verify your model? So, maknanya dekat situ, semua orang boleh tekan software. Semua orang boleh buat geometri, tekan software, run je, dapat result. Tapi, betul ke tidak result you tu? Uh, is it meaningful? Ataupun is it reliable? You, you punya data tu ataupun result yang you dapat tu? So, in order for you to establish your finding ataupun to ensure that readers ataupun peners percaya dengan finding you, you kena buat benda ni. You kena buat verification. Dalam kes you, verification lah sebab you buat simulation. Tapi kalau siapa yang <coughs> kalau buat face to face dulu, biasa kita minta dua-dua. Verification and validation. Tapi kalau dalam kes sekarang, verification. How you verify your finding? How you verify your model? Okay. Ha, nanti sekejap lagi saya akan cerita apa beza dua tu. Eh? Verification and validation. Benda ni pun sangat important. Apabila you buat interpretation. <coughs> Nak bagi tahu data you tu meaningful ke tidak? Betul ke tidak? Reliable ke tidak? Okay. And then Uh, presented present it well uh, to others. So again saya rasa bab present tu saya rasa dah banyak orang cerita uh, yang tadi tabulate ataupun graph and then dekat situ apa kena ada, apa yang nak kena comment and so on. Alright. So now in general eh, in general saya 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 cerita secara keseluruhan daripada cerita-cerita tadi. So konsep ataupun dia punya the concept of data analysis. Apa konsep dia? Alright. Ha, itu ada empat saya listkan dekat situ. Approach to do to desynthesizing uh, data ataupun desynthesizing uh, data apa oh, saya pun tak ingat nak sebut dia eh to desynthesizing data Zing. ah desynthesizing ah, ah synthesizing Zing. data Zing. ha susah betul lah saya ni lidah pelak tengah nu eh <laughs> okey ataupun information uh, information information informational pun boleh sebab dia jadi uh, adjective kat situ so information and factual elements to answer research question Okay So approach Untuk you desynthesize Data Information Manufacturing element To answer research question Itu dia punya concept Of data analysis Alright Buat ni betul Betul lah dia jadi Tak betul Tak betul lah dia jadi Alright So Apa benda eh, Lagi selain daripada tu Method of putting Together uh, The facts and figures To solve research problem Ayah ini yang penting ni Maknanya Uh, dalam uh, dalam metodologi tu Apa method Yang you akan pakai Untuk you present it Untuk you letakkan dia Untuk you tunjuk So that You punya fact and figure ni uh, Boleh menunjukkan Dia solve The research question Ataupun research problem Yang you dah Listkan awal-awal dulu Okay And then Systematic process of utilizing data To address research question Okay This is the concept of data analysis juga. Maknanya tujuan kita, konsep kita nak buat data analysis ni adalah proses yang lebih sistematik. Bu tak nak tadi macam tadi rasa-rasa eh, pegang machine rasa je dah boleh komen. Tak mau. Kita nak yang lebih sistematik. Ada ambil data, ada dia punya trending, ada dia punya spectrum and then following this standard and so on. Alright. So itu yang kita nak. Kita nak sistematik proses tu. And then breaking down research issues uh, through utilizing control data and information. So, okay, so ini sangat straightforward lah maknanya kita nak kita nak tengok issues yang ada at hand and then uh, kita breakkan dia punya pada objektif and then kita utilize data kita dalam control mengikut objektif yang kita nak and then kita present it. Okay, so itu in, uh, dalam concept of data analysis. What is the goals? Saya, saya ringkaskan balik, what is the goals of data analysis? So the goals is to explain cause and effect phenomena. Maknanya kalau buat macam ni, apa yang berlaku? Kalau buat macam ni, apa yang berlaku? Ini bagi yang buat Uh, modeling pun boleh Experiment pun boleh Okay So kalau model You tukar dia punya load Apa yang berlaku You tukar ini Apa yang berlaku Itu tujuan dia Kita buat data analysis To explain the cause and effect of phenomena And then Kita ada juga Untuk Relate research uh, Apa nama With real world event uh, Yang ini yang selalu uh, Orang macam kita orang ni Percara yang pergilah Mana kita buat data analysis Untuk kita tengok Based on our research what is the finding yang kita boleh dapat untuk kita relatekan dia dengan real world punya event ataupun the real world punya problems. Okay, and then to predict and forecast the real world punya fenomena based on research. Yang ini pun uh, yang biasa kita buat sebagai perunding ataupun researcher. And then finding answer to particular problem. Ah, ha, yang ini yang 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 you nak buat ni. Eh? You finding answer to a particular problem. Okay, provided that you do it correctly and a meaningful way, and then making conclusion Uh, about real problems and uh, learning a lesson from the problems. Maknanya kadang-kadang ada problem dengan data, dengan buat data analysis untuk kita belajar. Apa problem tu? Cari root cause. Saya selalu sebut ini cari root cause lah. So untuk kita dapatkan root cause analysis, uh, kita kena buat data uh, root cause kita kena dapat buat data analysis. Okay Alright, then this is the processing uh, operation. Ah uh, ini saya lebih fokus kepada ah uh, experiment sebenarnya tapi saya tambah sedikit untuk jadi a bit general. So yang pertama adalah kalau kita sebut eksperimen, you get the data, okay, and then you check the data. Sekejap lagi saya share. Saya share uh, bila you buat eksperimen tu saya kata dia jangan meran je. Not necessarily you run tu, terus dapat. Betul. Sebab kadang-kadang ada error dekat data tu. So, kita tengok ada anomalies ke tidak. Ada error ke tidak. Saya cakap ni bukan benda baru. You belajar dalam numerical method. You belajar pasal nak tengok dia punya... Uh, uh, nak process the data through statistical tools. Ataupun through numerical tools. Eh? Uh, so, uh, uh, ada method-method yang you pakai dalam tu. Eh? You pakai dalam numerical tu. Regression and so on. Untuk you tahu, okay. Kalau ada error, least square method you belajar. Eh? Nak tengok, okay. How you can reduce the error so detect error and then reduce the error ah ha, ini dekat peringkat awal lah. apabila gather data check and so on ah ha, ini komponen dalam gathering punya part right and then kita coding Okay kita buat coding and ini algorithm kita assign data kita dengan algorithm yang kita nak pakai sekarang ni dah pakai software aja software yang buat lah so that kita present it differently dalam bentuk uh, uh, symbol ataupun uh, numbers eh numbers atau uh, simbol and then lepas tu kita classify kan kalau data kita banyak yang ini dalam engineering kalau you buat satu case satu case senang lah. Tapi kalau dalam social science banyak eh. Grouping data based on a common characteristic. So kadang-kadang you ada 2, 3, 4 data different characteristic yang kita nak tengok. Contoh saya cerita macam ni ya senang eh. Kalau kita cerita gas turbine dekat industri dekat situ you can use one particular sensor to get temperature, to get vibration, to get dia punya uh, uh, dia panggil ultrasound eh dia, dia untuk dapat noise dia lah okay dia punya uh, berapa db dia punya sound and so on so itu di, di bawah uh, ultrasound punya analysis so tugas kita adalah kita kena separatekan eh vibration vibration uh, ultrasound noise noise dengan uh, dia punya apa nama temperature temperature. kenapa sebab temperature cara nak tengok nak interpret dia lain Vibration lain dia ada banyak lagi benda komponen dalam dia nak tengok waveform nak tengok spectrum nak tengok macam-macam uh, Kalau nak tengok noise lain sebab dia ada yang dia kena follow uh, Kalau kita tengok acoustic kita tengok dia punya spectrum acoustic and so on dekat higher frequency So you have to tabulate uh, based on different mana classification of the data lah And then finally tabulation ini process eh tabulation So tabulation ni dekat part tadi lah dekat part interpretation tadi Okay. so kita boleh present dia dalam bentuk table ataupun dalam bentuk plot ataupun graph. Right? Okay, so measurement objective ini question yang you kena tanya diri you eh. Maknanya you kena tanya diri, diri, you. Apabila you buat, okay, ini saya saya ringkaskan balik eh. Mana daripada cerita-cerita ni saya ringkaskan balik. You kena, you kena tanya diri you. What type of information is out from the test ataupun from the simulation? Okay, so you kena tanya apa yang you nak. Daripada situ you dah fikir data ni. Ini saya nak cerita pasal data data, data ni apa ni ni nak method kita nak gather kan dia. Ah, ini yang you kena kena tanya. you. And then what is the minimum uh, amount of information that needs to be obtained? Oh, you kena tanya dia. You kena jawab. Sepatutnya kalau saya, you kena buat satu checklist. You dah tulis jawab ni. Ha ah, ini okey. For this case, saya aku buat CFD. Aku nak parameters dia adalah pressure dengan temperature je. At berapa location? Dah bagi tahu dah. Dah dah ada dah minimum information yang you nak. How to get it? Based on literature review. Again, data. Again, data. Tapi, saya bolehkan mengikut soalan-soalan yang saya tanya di sini. So, which additional information would be useful? Bila you buat pasal CFD, pasal temperature dengan uh, pressure, ada tak information lain yang perlukan? Which membantu dalam you punya finding. Kalau dalam vibration. Okay. So, kita buat... Um, Uh, contoh kita buat dekat jambatan Sungai Raya buat buat uh, eksperimen so bila kita buat vibration of course kalau kita buat Omar ikutkan lalu lah kita tak buat uh, shaker ataupun uh, hammer tapi at the same time eh mungkin juga conclusion kita nanti ada effect daripada wind oh mungkin juga ada effect daripada temperature kepada bridge dan kita rasa ah ini kena ambil data ni kita kena collect data dia jadi kita kena knock down that possibly to get Uh, temperature ataupun wind punya speed during the measurement. Ah kita kita kena fikirkan, kita kena plan. And this is the objective. Bila kita plan betul ni, data kita akan dapat meaningful, uh, data betul ni kita nak interpret pun mudah nanti later on. Okay. Are the resources adequate to achieve the above? Tu so kita check lah. Kat fakulti apa yang ada eh. Uh, ada tak software ni Ada tak equipment ni Equipment ni boleh pakai ke Apa yang tak boleh Kalau tak ada kat mana kita nak pergi Tanya supervisor Kat mana kita nak pergi ni uh, Prof Ataupun doktor Kita nak check ni kat mana Oh fakulti ni ada Oh ni ada kita boleh pinjam ke sana Macam saya pun ada daripada FSG selalu uh, Nak guna pakai Equipment and so on So this is the question Yang you kena tanya to you Sebab apa Sebab dia memudahkan tadi Empat proses data tadi Memudahkan kita punya kerja Right So sebab kita nak Kita nak cerita Successful data analysis kan Dia sangat relate Dengan benda-benda ni semua Kalau tak Habis data macam mana pun Saya pernah Bagi talk dekat Daikin Cerita dia uh, Saya pergi ke dekat Daikin tu And then uh, Dia orang present dada, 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 dada. Saya kata Okay uh, Boleh tak tunjuk saya sensor You collect the data Dia pun tunjuk sensor Boleh tak tunjuk hammer You collect the data Tunjuk hammer Saya kata In my opinion uh, Your data Is not good ha, Saya sebut macam tu lah Ayat dia berlapik sikit lah ha, Kalau nak sebut kasar uh, Rubbish lah uh, So Rubbish in Rubbish out ha, Macam tu jadi kenapa saya kata macam tu sebab Haniah yang awal-awal tadi planning tak betul sebab sensor tak tahu pakai sensor apa sensor sensitivity dia tak betul dengan aplikasi dia hammer tak cukup sensitif so bila tak cukup sensitif dia tak dapat nak capture the right data the right data so that you can interpret it well you can analyze it well that's why saya post this question to you Now, ini saya punya group. Saya ada group daripada Denmark eh. Saya punya supervisor, co-supervisor. Uh, ini daripada Carlos Ventura eh. UK saya ambil dia. Saya suka pakai this one. So, if we have the basic instruments, then how do we use them? Maknanya dekat sini, we as an engineer, later on, you akan jadi engineer to be ni. So, kita kita akan tengok apa sahaja tools yang kita ada and kita akan cuba menggunakan pakai tools ni sebaik mungkin untuk kita dapat meaningful data. So that we can get meaningful result. Meaningful finding. Okay. Which is beneficial to uh, others lah. Alright. So. Uh, jangan. Uh, macam mana Macam contoh. You biasa pakai uh, software A. Tengok-tengok. Uh, tak ada software A lah. Tak boleh nak buat dah. Software dah tak ada ni. Uh, alasan software tak ada. Uh, itu bukannya. Uh, way of thinking. Sebagai seorang yang buat. Research work. FIP. Ataupun. Uh, kalau les, macam kita orang lecturer ni Yang buat research Sebab That is not the um, Of course lah Setengah keadaan dia jadi main issue Tapi that is not the main reason So that you Boleh kata tak ada tu Tak boleh buat Habis Point dia dekat sini Contoh dia saya bagi eh. If let's say You have the Raw data acceleration Bagi setengah orang Dia perlukan software Untuk run dia So that you get the result Tapi If you understand yang saya cerita tadi, awal tadi, you understand the meaning of the data, what uh, equation nak pakai, what is the algorithm behind it and so on. You can use free software to run the data to get the result. You can you can use MATLAB. You can use macam uh, at the MATLAB. You can use whatever uh, programming software yang kita boleh run the data so get we can interpret the data. We can analyze the data and interpret the data well not depending on the software yang kita duk tunggu software tu. Ah ha. so itu dia kata kalau you ada basic instrument saja you ada analyzer you ada ataupun you buat simulation. Uh, software you kalau buat CFD. Saya percaya ada saya tak saya tahu saya baik dengan Dr Faizal. Ada software CFD yang free. Free version pun. Eh free version of soft, uh, soft, uh, software uh, CFD. So ah how to use that software so that you can in, analyze and interpret the data. Ha, itu you punya task tu kena buat setahun diberi tu. Ha, you kena learn lah, you kena belajar lah nak pakai dia cari orang yang pandai dan sebagainya. So sentiasa cari these tools to help you to be able to analyze and interpret the data. Okay, jangan nak sophisticated saja. Alright. So ini thinking yang perlu ada sebagai engineer later on lah. Sama juga apabila kerja nanti, Ha, uh, tak adalah bos kita tak ada ni tak boleh dapat data ni. Jangan. You are the ways to get it. You are the ways to get it. Use your brain, critical thinking. You engineer, you have to be critical in order for you to get it. Okay, ini yang eksperimen. Saya suka share ni dengan orang. Eh. This is not simulation. This is experiment. Maknanya dia sangat relate dengan data. Data kita tadi. Sangat relate eh. Saya so, sepuluh data tadi eh. So, test planning activities. Maknanya kalau kita nak buat field site visit. Uh, field visit ataupun site inspection. Yang ini yang selalu-selalu uh, tekankan kepada uh, siapa yang saya suruh pergilah. Alright. So, kita kena plan. Kita kena plan well, kita kena ada preparation. Sama juga dengan you kalau you buat simulation sekalipun, you buat experiment sekalipun, you kena plan well, you kena ada strategy for you to gather the data. Ana ha, nampak tak saya listkan ni? Ha ni, strategy yang saya nak gather data. Ini contoh kalau kita nak pergi kat bridge tadi kan? Uh, apa testing strategy kita nak buat Set up plan dia macam mana Apa obtain good mode shape definition Early in the test So minimize sensor movement Kita bila nak buat tu Kadang-kadang uh, Eh Dah ambil satu data Nak kena move sensor Ke point seterusnya Nak kena move sensor ke point seterusnya Kena lima kali move Terbongkang Sebab dengan tengah panas Jarak panjang 50 meter And so on Okay So you have to plan where Sekali je Tak payah move You get the data Which is meaningful for you Benda-benda uh, macam ni lah Saya tak payah sebut semua eh uh, kalau jadi ketua lagilah administrative issue, permitnya okey ke tidak, safety requirement uh, safety requirement, careful connection. Ini semua plan yang mana dia akan contribute kepada data tadi. Kepada data tadi. Kalau tak cukup, saya bagi contoh eh. Ni ada case. Um group saya bukan saya eh, group saya dekat uh, Denmark. Dia buat testing, dia pergi ke dam, dia pergi ke dam ke bridge tak, tak apa ingat dia punya case dia. And then dia pergi bawa semua test data. Tapi hari tu kebetulan, kebetulan dia termis untuk check the data dekat site. So what happen dia balik. Lepas dua hari, tiga hari dia balik. Bila check data dah sampai ke ke, ke tempat tu, tengok-tengok data dia korak. Tak boleh buka. So you nampak, kalau tak ada a good planning, at least ke strategi, dia kena pergi balik. Saya rasa travelling dia 8 jam kot untuk pergi ke situ. Saya tak ingat dia punya hour dia. If I'm not mistaken, 8 ataupun 4 ke 8 lah. Dia kena pergi balik Untuk collect the data again So Cost Masa Tenaga dan sebagainya So To get the data meaningful Step ni sangat penting the Gathering tadi Eh Gathering tadi This is very important Ini bagi yang FIP 1 lah Kalau ada ke, tak ada sini FIP 2 FIP 2 ha, je FIP 2 je Okay FIP 2 mungkin You dekat sini Dekat dekat part ni Masih awal semester So you have Bagi yang tak start lagi ha, Saya tak tahu ada yang Boleh lah tak start. <laughs> Ha, Then you have to plan well So kita tak nak ulang Nanti kena marah Dengan ke supervisor Ni tak betul Tak buat tak Jumpa supervisor Jumpa supervisor Part of the planning Seminggu sekali ke Dua minggu sekali ke Benda-benda macam tu lah Sebab dia contribute Kepada Successful of Data analysis tadi Dia contribute Okay ni contoh Saya buat dekat Tanjung Bin eh Yang saya cerita tadi Nampak tak Sebelum saya pergi pun Saya dah propose Strategi dah Dah ada planning dah apa saya nak buat dekat this particular machine. Okay, ini ini kita ada gearbox, kita ada motor running the gearbox, kita ada uh, fluid coupling running the conveyor over here. So nampak saya dah keluarkan strategi. Ini masa saya present untuk uh, kick off meeting. This is the strategy yang kita akan pakai untuk kita uh, analyze the condition of this machine. Okay, so kita akan buat full vibration, kita akan buat OMA, kita akan buat operation deflection shape and so on. So bila dengan strategi ni saya dah ada in mind apa dia punya analysis yang saya nak buat apa method yang saya nak pakai apa analysis yang saya nak buat and then daripada situ nanti saya akan buat interpretation. Alright. And then daripada situ juga bila saya buat uh, this one saya dah ada dah apa standard nak ikut ah uh, kat mana kita punya kategori nak ikut and so on. Eh ini kalau bagi siapa yang buat publication ini adalah ISO 10816 eh. This is for rotating equipment. Okay So saya nak ceritakan kat sini you get a good interpretation data, a get ataupun set data dengan benda ni sangat important daripada awal. Kalau tak nanti you buat yang ini je satu, balik you tak boleh interpret. You interpret tapi tak boleh nak conclude. Okay, so that's why kita kena plan ahead sebelum kita pergi ke site untuk kita buat kerja dia. This is another important dalam data analysis yang saya rasa dalam numerical dah belajar eh. Okay, ada dua dekat sini eh. Satu, repeatability. Satu, accuracy. Satu repeatability ingat eh satu lagi accuracy dalam vibration dalam vibration kita nak kita punya data gathering eh maknanya kalau kita buat pengambilan data data gathering kita nak repeatability dalam data gathering sebabnya contoh uh, kalau tak ada gambar kat sini eh oh sorry motor ni hari ni kita ambil dekat disk, uh, DE punya bearing besok kita ambil dekat bearing juga tapi kita ambil belakang sikit Nanti minggu depan kita ambil dekat tengah-tengah sini. So, itu bukan repeatability dalam data collection. Kita tak nak yang itu. Kita nak bila kita buat data collection, dia ada repeatability so that data kita adalah datang daripada tempat yang sama, sumber yang sama. Ha, mungkin dia punya keadaan je berbeza. So dalam data gathering, repeatability is very important. Dalam data gathering. Tapi dalam data analysis, dalam data analysis, kita tak nak repeatability sahaja. Tapi accuracy tak ada. Kita tak nak accuracy sahaja. Contoh. Tak. Sekali je. Dalam uh, 300 kali buat. Sekali je duduk kat tengah-tengah ni. Okay. Maknanya sekali je you dapat accuracy. Yang lain semua duduk kat tepi. Tak mau? Kita nak. Kalau boleh. Dia repeatability and accurate at the same time. Of course lah nak dapat 100% accuracy susah lah kan. So kita ada statistical way ataupun method untuk kita validate dia. As long as the within certain range, ikut area masing-masing, it is susceptible. So, yang kita nak adalah data kita adalah repeatable and accurate at the same time. Not necessarily accurate dekat tengah sini, kat sini pun dah okey lah. Dekat tepi ni. As long as the repeatable. Tak nak repeatable uh, saja, tapi uh, dia they accurate data tak accurate. Okay, so faham eh. Bila you buat nanti, macam mana kita nak pastikan ini? Contoh dia, contoh dia. Macam mana kita nak pastikan dalam ni? Dalam vibration, kita ada satu tools dalam buat uh, modal analisis. Kita panggil dia modal azurean criterion. Contoh eh. Modal azurean criterion. So modal azurean criterion ni nombor dia daripada kosong sampai satu. Nombor dia kosong sampai satu. So kita nak data kita accurate. Maknanya kalau kita ada dua uh, result daripada uh, method A dengan method B. So kita nak kalau boleh result ni sama dua-dua ni. Okay. Sama satu lah maksud dia. Kalau kosong tak sama. Tak sama dia punya result dia. So untuk kita dapat ataupun kita present kepada orang, kita nak accuracy tu. So dia nak biasanya orang nak 90% ke atas dan 0.9% ke atas. Ha, accuracy tu is very important dekat situ. Dekat situ. And then kita buat kali kedua dapat that area juga. Kali ketiga dapat that area juga. Kali keempat pun dapat that area. Itu repeatability in that particular area. So kita nak macam tu. Alright. dalam CFD. Dalam CFD pun saya rasa kalau tak silap saya memang you nak yang uh, repeatability and accuracy dalam CFD. Okay and so on go to the other uh, area lah ataupun topik. So macam mana nak start? How to start? Ha ni dalam proses tadi lah yang saya dah cerita awal tadi. How to start? Ha ini Lebih laju sikit saya pergi ya sebab dah cerita tadi. So again define goals lah dalam proses tadi saya dah cerita eh. Define your goals. You nak buat apa sebenarnya ni? Saya tulis contoh lah. Measurement type. You nak buat apa ni? Nak monitor apa? Nak control apa? Okay. Ataupun nanti kita nak buat analisis apa? And then apa? Uh, qualification test yang kita nak buat ataupun etc lah. Alright. So kita set dulu goals. So, tadi saya dah cerita eh. And then ada did what is being measured. So ini pun penting. Okay. Ini ini tempat yang kita nak start dalam buat data analisis ni. So identify what is being measured. Kalau saya cerita tadi accelerometer, acceleration data. Kalau uh, pakai uh, thermocouple and apa yang you dapat temperature contoh dia and kalau you pakai uh, uh, apa nama lagi velocimeter ataupun velocimeter you dapat velocity you pakai proximity probe you dapat displacement so you have to identify apa yang you measure so itu dalam area saya lah dalam area lain banyak lagi eh yang you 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 boleh buat and then untuk buat benda tu and then you kena tahu lah apa accuracy range dia bila kita buat validation kita nak sampai macam mana uh, berapa acceptable range yang kita buat and then kalau kita buat vibration Resolution dia berapa Okay Ada tak environmental condition Macam saya cerita pasal jambatan tadi ha, Ini yang Benda yang awal Kita nak kena start Apabila kita buat data Analysis Okay Assess computational capability So kita kena ha, Ini pun Benda yang you kena tahulah Apa requirement system you Apa uh, uh, Apa nama Software Tools yang ada Yang preferred yang you nak pakai Apa concern yang ada ha, So yang ini yang kita kena Keluarkan Ataupun kita kena tulis Okay Kadang-kadang dalam result pun Ataupun way forward dalam uh, you punya discussion pun you boleh bagi tahu uh, You ada limitation dekat sini uh, Tapi way forward boleh buat macam ni uh, Untuk boleh buat macam ni boleh buat macam ni, Okay uh, So dia lagi tunjuk yang you faham apa yang you buat lah Alright Okay doktor uh, Basically uh, kalau uh, I nampak kat sini This is much more towards your field lah So uh, boleh kot kalau saya um, Summarize kan Example like this identify what is being measured Maybe the parameter to be measured right Is it? Betul, betul, betul. Parameter. Yeah. And then yeah. assessing the computational capabilities, basically uh, mungkin dari segi uh, apa equipment, identify the equipment. Ya, yeah, betul. Dan juga uh, inilah, kalau computer, computer, I mean, kalau software, software lah. Yeah. Betul kan? Itu yeah, okay, betul, secara betul. general. Right. Secara generalnya kalau ikut bidang eh. Yang uh -huh. ini, uh, identify what is being measured ni adalah kita nak apa sebenarnya? ah uh, maknanya kita nak apa dari sudut parameters dah bukannya dari sudut goals lagi. Mana spesifik kepada parameters dah. So kalau kita nak contoh dia dalam kita punya uh, case macam uh, kita ambil CFD. CFD ni a uh, maknanya you nak data you sekarang ni adalah velocity dekat point A. Ah ha, macam tu. You nak temperature dekat point A. And daripada situ kita dah boleh formulate ataupun kita dah boleh analyze uh, eh, sorry kita boleh uh, organize apa uh, accuracy range Kalau kita pakai frekuensi Kita nak kat sini Apa dia punya Resolution yang needed Kalau kita nak run The frequency at this A and uh, to B uh, Sama juga Macam computational tadi Betul dah tadi So kalau kita Computational ni Kalau tanya saya Segala tools yang kita perlukan lah Kita kena check lah Kita kena make sure Okay Baik dari sudut hardware Baik dari sudut software uh, Macam tu Alright, and then identify personal and SPT. Yang ini kalau bagi ketua eh. Tak ada related dengan you. Tapi saya letakkan juga kat sini. Okay, ini yang saya nak explain lagi. Data validating and editing eh. Okay, so. Kat sini eh. Saya, saya suka sebut this one eh. Sebab kadang-kadang. Um, jarang. Sebenarnya orang tahu tapi jarang dia pilih. Sebenarnya kita ada standard. Untuk modeling eh. Kita ada. Sebab, sebab you all banyak buat modeling kan. Semasa ini jadi saya ambil standard for modeling. Yang ini modeling for solid mechanics eh. Maknanya computational modeling. For solid mechanics. Dia ada standard dia. ASME. 10.1-2012. Which is for verification and validation. So again. Yang ini sangat bermain dengan empat step dalam data yang saya sebut tadi. Alright. This is general lah kan. Kalau standard, standard ni general. general kan. Okay. Ini general. Ini general. general for Mana any that? simulation. Any field yang involve the simulation ya yep, gant line dia Guideline, line ya yeah, betul so yeah okay alright so maknanya uh, apabila ke? kita kita tengok eh kita tengok flow dia eh so yang pertama adalah saya selalu panggil yang ini physical system lah eh, reality of interest maknanya sistem kita physical system apa yang kita nak tengok sebenarnya ni apa yang kita nak study apa yang kita nak faham Okay and then daripada situ kita keluarkan dia punya conceptual model Okay, daripada kita punya physical systems and then kita keluarkan dia punya conceptual model Alright, and then that that conceptual model kita boleh separatekan dia kepada two ways untuk kita buat method dia sama ada kita buat physical modelling ataupun mathematical modelling. So physical modelling adalah kita nak buat lah Okay Maknanya kita kita prototypekan dia, kita jadikan dia prototype, kita jadikan dia kita kita uh, downskillkan dia, kita, kita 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 buat dia punya physical modelling. And then kalau kita buat simulation macam semasa ni kita lebih kepada mathematical modelling. Okay, kita boleh beri kepada mathematical modeling. So, mathematical modeling ni panjang eh. Dia merangkumi banyak benda daripada awal kita derive dan dapatkan dia punya mathematical equation and eh. so on. Oh. Tapi, Banyaknya software dah buat dah untuk you. Alright, software dah buat untuk you. Cumanya, dalam semua proses ni, dia ada dua benda yang selalu saya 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 nak uh, pelajar faham lah. Dia ada verification and dia ada validation. So, verification ni apa dia? verification ni adalah you kena verify model you. Kalau kita ambil yang sebelah kiri ni, you kena verify model yang you buat so that model tu kita boleh terima dia betul representing the structure ataupun the system yang you analyse. Okay, so you kena verify dia. At least you kena verify following the mathematical model. Kalau dalam uh, CFD dia ada mathematical model dia kan, and uh, apa, Navier-Stokes equation kot, dia following that one. You verify, untuk you punya FIP enough. Okay. Untuk FIP enough lah. mana you verify. The model. So. Dr. Yep, uh, yep. Okay. Uh, untuk saya yang tak faham sangat. I mean. Saya bukanlah bidang CFD ni. Tapi. Uh, what I assume. Verification. Okay. Contoh. You run the simulation. Dapat satu result. And then maybe the simulation tu ada calculation. Is it a calculation part. Or. Apa. Dan you try to. Uh, macam mana cakap. Kita. Uh, masuk. Kan data daripada simulation tu kita run tengok dia okay. Is it like that? No. Tak uh, uh, okay. sampai okay. situ lagi. Tak sampai situ lagi. Okay dia. Oh betul. Okay. <laughs> dia tak sampai lagi situ. Dia dia yang itu dah dah dekat dekat pak hujung dia. Tak apa. Oh, okay. Yang okay. dekat peringkat awal ni. Okay kita ambil satu contoh kan senang kan. Hmm. Kita ambil satu contoh. Let's say kita buat final element. Alright kita buat final element kita kata okay kita punya case kita adalah uh, uh, kita ambil simple lah. Uh, beam ataupun crack beam ataupun Uh, apa ya eh, contoh crab beam lah kita ambil crab beam contoh dia eh crab beam and then of course untuk kita buat simulation kita kena modelkan that crab beam betul kan kita kena modelkan kita punya crab beam so nak model dia dia akan start dengan buat geometri okey kalau kita sebut beam sama ada dia modelkan dia sebagai 3D element ataupun 1D element 2D pun boleh jadikan shell beam ah ha, ini again you punya part awal lah Planning and so on. So, nak pakai shell element, you nak buat 3D element ataupun you nak buat dalam bentuk Uh, beam element Alright Now uh, Tapi contoh B tak sesuai eh, Sebab beam ni Dia, dia tak, tak reflect banyak Okay Tapi tak apa Now Dekat part yang saya kata Verification tadi Bila you dah model You buat geometry You modelkan dia Kita nak tahu Model kita tu Okay ke tak okay Kita nak tahu dulu Model kita kita Tak okay ke tak okay Maknanya You nak run dia Sampai uh, Berapa uh, Ataupun element you cukup ke tak cukup Apabila you dah buat Element tak cukup tak cukup dia dalam beam dia tak tu sangat eh. Then kita buat convergent. Nampak tak yang ada terms dalam uh, simulation dalam uh, finite element you buat convergent test. That convergent test is part of your verification. Yang mana you nak bagi tahu that your element tu is good enough. Yang you select tu is good enough yang mana that element dengan itu dah representing the model yang you nak buat which is result nanti is uh, kita kata apa is reliable untuk digunakan pakai. Elemen Kalau kita tak check Kadang-kadang Sikit elemen Siapa yang pernah buat Dia tahulah siapa, Sikit elemen Dia akan dapat result dia Lain dengan elemen Yang lebih banyak So kita nak tahu Berapa banyak elemen So that result you tu Okay Oh okay Okay, okay, okay. That, that, is, that, that is part one Maknanya Verification Dia Itu yang dikatakan uh -huh. Yang awal Maknanya kita nak tengok Okay kita model ni Competition model kita ni Okay tak Maknanya dah, dah representing kita punya mathematical model tak? Itu satu contoh eh. Nanti kadang-kadang saya tanya lagi. Apa lagi verification? Contoh kalau kita buat uh, piping. Piping system. ni, Real system piping. And then model kita dah buat tu. Kita nak tahu. Eh model kita ni representing tak the real structure kita dekat site ni? Hmm. Apa limitation yang kita boleh buat? Tak banyak limitation lah kan. Tapi apa yang kita boleh check dulu model kita? Uh, antaranya kita boleh check. Okay let's say kita kata uh, mass verification so kita dalam dalam uh, dalam real kita ada uh, PFD, kita ada ISO and so on dokumen semua ada design dokumen dia semua ada so kita boleh tengok berapa weight ataupun mass dia at certain distance bila kita model kita check mass verification kita akan check balik dengan the design punya data uh, maknanya dia uh, macam actual from the standard and you compare to the uh, uh, analysis lah kita tengok yeah, kalau dia dapat dalam range lebih kurang sama eh, ah, Yelah itu, itu sama. Ah, 5% lah Kalau ah. macam saya 5% and below Kita accept dia lah Okay sebab dari ah. Kita nak 5% ah, Itu verification Of the model tu Model tu sendiri Belum kita run lagi Simulation ni Kita tak run hmm. lagi Result dia ni Baru dekat model tu Kita making hmm. sure That our model is Reliable To get hmm. Ataupun to give us The meaningful data tadi Otherwise You You, you, you boleh run Tapi you dapat rubbish hmm. Masuk rubbish Keluar rubbish ah, Macam tu Okay, Okay. contoh eh contoh macam you model dekat dalam Catia 3D and then you apply the material, the material yang sepatutnya you apply dekat the 3D model tu. And then uh, dia ada macam analysis lah, material analysis Kau tak silap. So dia ada bit weight kat situ. So kita yeah. compare dengan the your the standard of hmm. uh, actual parts yang yeah. menggunakan material yang sama ya yeah. betul yeah. okey kita nak verify dia so, tak okey Mana model kita tu dah okay lah, dah dah represent the the the, the real tu ah ha, macam tu itu baru verification eh kalau kita nak buat uh, sebab dia orang banyak buat simulation that's why saya focus kat situ ha uh, tu baru part model verification atau computational model verification and then and then kita run lah, kita run kita dapat uh, result kan kita dapat result kadang-kadang result kita dapat daripada simulation pun kita boleh buat verification juga. Macam mana nak verify dia? Antara cara dia kita nak verify dia adalah kita menggunakan pakai uh, saya tak tahu dalam istilah saya saya, saya panggil dia uh, uh, correlation analysis. Saya panggil dia correlation analysis. Saya tak tahu istilah dalam bidang lain eh. So kita boleh buat correlation analysis. Yang mana kita ada source ataupun base uh, uh, reference yang kita boleh buat comparison. Right? benchmarking boleh... lah macam benchmarking yeah, exactly okay. exactly so tak, tak, saya pun tak tahu dia punya term sebab saya punya biasa correlation saya panggil dia eh correlation so kita buat correlation analysis untuk kita verify mana kalau kita ada this method A method B within the same software kita boleh buat correlation analysis untuk kita verify alright Maknanya dengan computational model yang kita dah develop tadi Alright result dia acceptable kalau dalam uh, kalau dalam uh, kita panggil apa ni uh, dalam uh, real dalam real senang sebabnya kita boleh verify dengan standard yang dah ada macam by piping kalau kita buat vibration kita dah ada avif eh avoidance of vibration in failure kita dah boleh tengok dah okey kita punya data ni result simulation kita duduk dekat range mana okey range ni okey ke tak okey failure ke tak failure ataupun apa ke tak apa itu ha, kita verify dengan standard yang dah ada okey macam jambatan pun sama dia ada standard yang dah ada yang kita boleh verify mana finding simulation kita finding simulation now yang disebut validation yang disebut validation dekat sini adalah kalau kita ada uh, okay, let's say kita ambil daripada satu case eh, sistem, kita ada conceptual, kita buat experiment, kita buat simulation. And then along the way through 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 kita tengok sampai hujung and then kita compare result antara simulation dengan experiments. Okay. Ah, yang ini yang kita panggil dia validation. Yang dalam ikut standard yang kita panggil uh, ASME ni. Dia panggil validation. So between two different methods dalam kita buat uh, modeling ataupun analysis. Kita compare these two yang jauh ni then you akan dapat validation. So validation ni pun ada statistical tools dia. Kalau dalam vibration kita yang saya sebut tadi, MAC tu, model executor dia. Yang itu fokus kepada satu parameter je which is mode shape. Tapi kalau kita buat frekuensi lain, kita nak compare dia, kita kena tengok frekuensi uh, percentage difference. Ada yang buat secara Uh, uh, kita panggil apa ni Kita plot regression And then kita tengok Dia punya R square Kalau R square close 1 lah, Maknanya dua-dua data ni Close lah So ada yang buat macam tu So So that is the validation Punya part So validation ni adalah Kita nak validate Model kita sebenarnya Kenapa? Sebab kita Assume that Kita punya experiment ni Dia Representing Our real structure My Data yang kita dapat Provided that we do it correctly Again cerita tadi Data yang kita dapat Inilah yang betul Representing the real structure Now kita validate model kita develop, uh, develop tadi walaupun kita dah verify kita nak validate sama ada result dia okey kita okey kalau sama ifless dia sama bila sama dalam bekerja then baru kita boleh buat modification baru kita boleh buat uh, further improvement menggunakan pakai model yang kita dah validate dengan experimental data tapi saya percaya dalam dunia CFD dan sebagainya ada yang dah ada data past data yang establish yang dia boleh validate dan dia boleh guna model selepas itu untuk buat prediction and buat uh, analysis lah data analysis later on. Maknanya dia guna previous established finding to do the validation punya part. Bukannya dia buat sendiri experiment tu. Uh, in your case saya rasa you boleh buat yang itu. Yes, uh, provided you masa you cari literature review tu memang you cari yang betul-betul berkenaan dan yang yeah. yang orang ramai site contohlah paper yang agak popular Orang ramai site uh, saya rasa boleh uh, ambil data okay. tu dan you compare dengan simulation you lah ataupun you compare dengan you even siapa yang buat uh, apa buat eksperimen pun uh, you boleh guna macam tu kut Ya yeah, betul betul tak? Okay. betul betul sebab dia yang penting establish yang saya sebut tadi ayat dia establish eh ya. janganlah cari daripada Uh, internet uh, google ke apa you cari daripada established sources which is in this case ala journal lah journal yang berimpact eh ataupun yang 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 index pun boleh kan eh? Datuk sabiah eh so yang yang journal lah boleh. yang established yang mana menjadi rujukan orang case ini inilah dia punya data dia so that you run the same case you nak tengok a pattern dia sama ke tidak so you buat validation using that one ada daripada buku pun ada case yang saya jumpa dia buat FRF Uh, CFD, dia buat FRF, dia minta uh, tolong saya tengok uh, So, dia ambil daripada buku punya trend dia Maksudnya, theoretically, dia kata macam ni So, dia buat data dia uh, Dia buat CFD running And then, dia tengok Oh, okay, dia dapat the same trend As theoretical punya trend uh, That is the validation punya part That is the validation punya part Okay Alright, so Itu yang saya nak sebut uh, Ni, saya nak share dekat you lah sikit Hujung dia Sebenarnya uh, saya rasa ini dah viral dalam Facebook. Sebagainya tapi saya letak website dia. Eh, laptop study. Ada kalau you buka this link. You cari link ni. You akan dapat 100 free useful software for students. Dalam ni ada macam-macam lah. You boleh tengok lah. Eh, untuk uh, read. Untuk note taking. Lepas tu dia ada untuk uh, programming. Ada untuk organizing. Macam-macam lah eh. Boleh ambil. Boleh download. Ha, ini link dia. Boleh ambil dekat situ. Boleh download. Hmm. Of course ada yang. Dia bagi free version Dia limitkan lah Ada yang paid version um, Yang dia open semua Tapi boleh pakai dalam bentuk Untuk free version Okay Alright So okay. This is my Thank you very much Saya letak semua ni Siapa-siapa yang pernah Membantu saya lah eh uh, Cumanya saya rasa Saya nak show tadi Saya lupa nak show Sekejap eh Sekejap Sekejap, sekejap. Ada nampak lagi ke Saya punya slide ni boleh nampak Boleh. lagi, masih nampak. Apa yang nampak sekarang? Background. Background motivation problem identification. Okay. So, right okay, kejap. Right. So, background. Nanti lagi kejap lagi. Tak ada eh. So, ni ha. Yang ni saya nak share. Cuba tengok kat sini. Ini saya punya area eh. Mana saya punya area of study. Okay. So, ini planning. Ini yang tadi saya cerita eh. Sampling dia, planning semua planning dekat sini. Apa dia, apa dia, apa dia. And what we get is basically kita present it dalam bentuk plot. Macam ni. Ataupun kita present it dalam bentuk table. Ataupun dalam bentuk table macam ni. Okay. So ini yang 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 kita expect daripada student lah. Uh, cara kita present the data. So dalam bentuk plot ataupun dalam bentuk table. And again. Apabila kita buat plot. Make sure. Make sure. Dia punya. Ini sebab saya letak dalam slide eh. So indicator untuk axis kena ada. Okay, sekejap saya besarkan. Okay, indicator untuk axis kena ada. And then apa tajuk dia. And then ada legend. Kalau dia punya uh, ada color presentation and so on. And then apa representing X. Apa representing Y. Kena ada semua. Kena ada dia punya. Apa maksud dia dekat sini. Closely space mode. Kita tanda. Kita tunjuk dekat plot kita. Senang orang nak faham. And then, kita tunjuk ini method apa kita pakai. Ah, ini yang saya cerita tadi. Dekat peringkat awal data gathering. Kalau you run pakai software je, run sampai hujung, you tak nampak benda ni. Okay, you tak nampak benda ni. Tapi of course lah, you buat simulation kan. So, uh, mungkin you tak tak stumble upon uh, this one. Tapi kalau buat experiment, you akan tengok, okay, ada error. So, ada banyak error eh, saya tak cerita. Uh, tak apalah, different slide yang itu. So, error ada banyak. So, kita check, okay, kita ada uh, impasse error kat sini. So, what we should do? Apa yang kita kena buat? Nampak saya trimkan dia? Hilang error tu. But I maintain every single things so kita buang at that particular a uh, delta t and then kita buang untuk ke semua channel and then kita buat correlation. Ini contoh-contoh data kita lah. kita letak axis yang kita bagi tahu. And again, ini saya tunjuk table je. Again, dalam kita punya biasanya dalam kita kita mesti ada uh, table ataupun uh, plot lepas tu kita ada uh, cross citation eh, eh kita panggil cross, cross reference eh cross reference dalam paragraph kita kena bagi tahu table mana ah uh, figure mana. And then selepas tu selalunya kita akan terus cerita. Mana kita akan cerita table tu apa, uh, plot tu apa. Uh, dalam tu ada error yang mana tunjuk dekat uh, red circle. Error tu ada kat situ. And then mana you cerita? You cerita pasal uh, you punya tab, mana presentation saja and then baru you buat interpretation and analysis and interpretation and then kalau ada error ni apa yang berlaku sebenarnya apa yang menyebabkan dia ada and then how to uh, apa you punya uh, Proses untuk uh, you, you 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 overcome this error and then you find out that this error affecting ataupun you synthesize dia affecting ataupun tak affect you punya result. Okay. Ha, ni contoh kita present it dalam bentuk table. Saya saya tak nak pergi technical sangat tapi saya tahu kita boleh present it dalam bentuk table. Saya tahu you tahu dia ada column and row so you have to present it kalau ada unit, unit lah and every single thing. Yang ini yang saya cerita pasal validation. So we present it, uh, mana I present it dalam bentuk table. Eh, saya buat validation. Okay. Tengok eh, saya buat validation, saya present it dalam bentuk table. Table, and then plot and then yang ini saya buat validation saya present it dalam bentuk histogram table and saya buat dalam bentuk uh, sorry histogram plot dalam bentuk table saya colorkan lagi saya tunjuk dia. saya explain lagi kat bawah tu so saya comment saya explain so ini this is example ah ha, ini ini uh, flow flow chart ini flow chart yang saya buat yang saya present macam mana saya dapat mana saya buat flow chart saya bagi tahu macam mana saya dapat this plot saya explain lagi macam mana saya dapat dispo saya tandakan setiap benda yang saya nak cerita dalam plot tu apa benda ni apa point ni dia optimum dekat mana uh, dekat mode mana apa assist ni tajuk dia kena ada lah okey sebab ini semua unitless eh dia tak ada unit eh yang ini dia unskilled so tak ada lah unit dia okey tak ada unit so kita kena bagi tahu kita kena bagi tahu uh, apa setiap benda yang kita percaya yang ni dekat part uh, presentation lah cuma in interpretation uh, analysis and interpretation is very important bukan present saja eh ada case yang saya jumpa FIP dia present je data dia tunjuk banyak ni line ni banyak lain banyak lain. tapi dia tak explain dia tak cerita pun dia tak analyze dia tak cerita pun dia tak interpret pun table dia so saya tanya baga mana dapat data ni ha, dapat daripada uh, apa nama KTM KTM bagi uh, pull of data uh, pull of data dia plot je lepas tu Itulah dia dapat, nampaklah yeah. lah dia punya engine Dia naik macam ni macam ni. Yeah, and ha. that that's not how you do it. You can you can plot, you can uh, tandakan important point, important information, tablekan betul-betul. Uh, sorry, uh, letak betul-betul dia punya indicator. And then kalau perlu uh, buat flowchart untuk explain, buat flowchart. Kalau uh, kalau perlu boleh explain direct dalam bentuk paragraph explain direct. So you explain balik uh, balik table ni apa? Okay, kalau ada banyak line based on uh, line tu trend dia macam mana. So kalau kat, daripada trend tu apa yang you nampak? Uh, maximum dia kat mana, minimum dia kat mana. Kalau bercakap pasal statistik ada mean, average, standard deviation and so on. Banyaklah lagi eh. Yang itu saya rasa you dah belajar dalam numerical. Okay. Kalau tengok kat sini ada anomalies tak dekat data you? Ada anomalies tak? Ada error tak? Ataupun ada ada uh, lah saya panggil eh? di, di dalam data. Kalau anomalies tu apa possible dia? Then hmm. baru you, you analyze. You analyze, you analyze. Okay. Your finding ni Uh, based on data yang you ada, if you synthesize dia, uh, apa yang you boleh dapat daripada situ. Hmm. Okey macam kalau kat sini saya akan bagi tahu dan dengan tujuh mode sahaja saya dah boleh dapat optimum value. Eh, hmm. saya dah boleh dapat optimum value. Maknanya dekat sini saya punya algorithm tu dengan tujuh mode atau tujuh mode shape saya dah boleh dapat optimum value yang memberi kejap lagi saya tunjuk, kejap lagi saya tunjuk yang memberi the expansion data for experiment saya bagi tahu macam tu. So saya explain, saya explain, saya explain, explain, explain. So you kena explain, you kena terangkan. Especially masa present. Masa present. Alright. Barulah orang dengar presentation you, orang clear. So orang, saya tengok, saya terus bagi tahu. Ini objektif nombor tiga, saya punya presentation. Jadi orang clear. Orang very clear dengan this one. Okay. Ha, oh, ini cerita-cerita panjang dia. Ha, inilah dia. Jadi, tak ada, Saya kata, ha, ini dengan agar yang ada ni. Tengok, daripada eksperimen saya macam ni. Saya boleh keluarkan this particular information. Apa meaningful dekat sini? Eksperimen macam ni, kita pakai uh, 20 sensor, tapi apa yang saya keluarkan kat sini, saya dapat 168 information. From 20 information, I can expand it, I can get 168 information. That is very meaningful. Dengan data-data yang saya ada, dengan method-method yang saya pakai, dengan gradient yang saya pakai, yang mana saya tak perlu pakai 168 sensor pun untuk dapatkan 168 information. Saya hanya perlukan 20 sensor saja. So imagine how many Uh, cost you boleh save Time you boleh save uh, Big structure you boleh buat Dulu yeah. offshore saja Dah tak boleh Sekarang dah boleh buat Big structure dah Sebab Kita dah boleh pakai Small sensor Untuk buat Kalau tak dulu Big structure nak kena pakai Beratus sensor uh, So that is the me, Apa uh, Memudah me, Menjimatkan cost lah Basically uh, Banyak lah uh, Menjimatkan cost Tapi banyak cost tu Astrid. Sangat Bukan duit lah Bukan duit lah Masa Duit Ha uh. Uh, pembelian equipment, yes. Uh, complex structure kita dah boleh measure, dulu tak hmm. boleh, macam-macam uh, lah. Uh, so benda-benda macam tu you kena explain. Uh, daripada flow tadi saya ada cerita tadi. Uh, then uh, bila dah macam ni baru kita kata ah, okay successful lah. Objektif semua capai ni semua ada. Then you boleh kata that your data analysis tu is successful lah. Okay saya nak That's tunjuk itu je kot. Okay sampai situ ayah ini tak apa saya tunjuk lain kali lah ini error-error yang ada. So thank you very much. Sampai situ je untuk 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 saya punya sesi, Ada question boleh tanya? Okay. Uh, sekejap eh. Tengah azan. Sekejap eh. Ya. Oh ya yeah, ya. Yeah, okay. Alright. Okay, okay. Lepas ni boleh Q&A. okay so sekarang saya uh, okay thank you very much Dr. Tazhan for your um, apa interesting uh, sharing session. So uh, as I mentioned tadi saya minta you all buka mindal lah, walaupun kata Dr. Tazhan beritahu tu in terms of simulation je tapi sebenarnya uh, yang macam step tadi dalam apa tu yang VNV tu you boleh uh, orang yang buat eksperimen pun uh, dia boleh uh, macam itulah yang nampak boleh guna previous past papers literature's Uh, dan you boleh justify uh, orang kata validate you punya data tu based on uh, previous punya publish publish data. Ha, uh, itu pun boleh lah. Okay. Uh, dan yang saya rasa lah kami kami rasa selalunya kalau bila isu uh, student ni <laughs> dia tahu dia, dia boleh present data tu well tetapi interpretation part tu memang sangat lemah lah. Dia cuma kata Even kat dalam, uh, apa, dalam thesis pun lah kan. Dia kata, oh benda ni menaik, benda ni menurun. Tapi kenapa benda tu, contohlah, benda graf tu menaik. Dia tak terang pun kenapa. Apa problem dia, kenapa macam tu. Macam kalau punya saya kan, Dr. Eh, Zabia, Aa, kalau betul, uh, uh, dia dia perlu banyak reading. Dia kena banyak yeah. reading. Dia kena, betul. sebab bila you banyak reading, baru you boleh uh, synthesize selalunya. Kalau hmm, you you uh, kurang reading selalunya you tak tahu nak start kat mana nak synthesize ataupun nak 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 interpret ataupun nak investigate daripada result yang you hmm, lah. So betul. reading is very important. That's why tajuk literature kalau siapa yang buat tu memang important yeah. lah sebab daripada situ kita tahu macam mana kita nak tengok, apa kita hmm. nak tengok. Again, cerita awal tadi lah Planningnya dan sebagainya. Hmm. Ha, so hmm. so problem datang apabila kurangnya kita <laughs> buat literature review, kita reading, kita kita relate things, kita relate things dengan apa yang kita buat. Uh, dan hmm. kebanyakannya uh, pelajar FIP ni Kalau ikut pengalaman saya Dia lebih tertumpu kepada Apa yang ada depan mata je So kalau dia hmm. pernah buat lab macam ni Macam tu lah dia At buat je uh, Kalau yeah. dia pernah buat uh, eksperimen macam ni Macam tu dia buat So uh -huh. saya nampak kat situ Kelemahan dia bukan uh, Is because of lack of reading Lack of literature review Lack of uh, previous under, Ataupun uh, fundamental understanding Fundamental hmm. is very broad word Eh, Maksud dia Orang tu ingat equation tu fundamental Fundamental tu uh. is the. Kalau saya Fundamental is the physics and science behind it Physics hmm. and science behind it If you understand the physics and science behind it Kadang-kadang orang pening apa dia Physics and science eh Physics and science ni senang je Saya bagi contoh Senang sahaja Kalau kita cerita pasal uh, uh, Velocity Apa dia velocity ni sebenarnya Dan hmm. saya rasa ramai yang tak boleh explain secara physics and science. So that orang bukan engineering, orang bukan fizik, orang boleh bukan faham. science boleh faham. Ah ha, so saya selalu cakap ha, macam tu. Saya bagi contoh je tadi, maknanya masing-masing fikirkan. Kalau kelas saya saya kata, okay, mass moment of inertia. Apa dia sebenarnya ni? Uh, ha, dia akan ceritalah naik bah, berhenti, dia stop dan sebagainya. Tapi apa dia mass moment of inertia? What is the physics and science behind mass moment of inertia? Kenapa kita kena belajar? Kenapa kita kena belajar? Why we have to learn mass moment of inertia? Kalau kita tak belajar tak boleh ke? Ha. Benda-benda macam tu sama dalam kita buat kerja FIP. So hmm. kita kena ask question why, how, why, when and so on. Nak dapatkan jawapan through reading, through literature. Yes. Ha, uh, Sebab, ha, uh, sebab kalau tak nanti memang dia akan jadi interpretation you tadi yang 10 saya bagi tadi tu. Uh, dia akan jadi dekat sampai kat part presentation je. ha, <laughs> uh, okay. tabulate ataupun plot lepas tu uh, habis. Lepas tu maksimum Uh, contoh kalau kita pasal maximum dekat this point minimum dekat this point. Minimum. Minimum. Kalau yang buat simulation a stress a 70 megapascal. contoh dia. Kalau hijau selamat. Itu je <laughs> dia <tahu. laughs> which is which is not okay. Dia tak sampai ke level yang yes. Saya kata lagi dua tadi. Yang hmm. mana kita nak dalam FIP ni kita nak kat situ sebenarnya. Itu yang hmm. important dia. Itu duduk dalam chapter result and discussion. Yes ha, itu tadi. Ha, Betul. So so sangat penting. Uh, so hopefully hmm. hopefully dengan apa yang saya bagi tahu ni dia tahu lah where to start and how to begin yes. it. <laughs> ya, yeah, uh. betul. Banyak sangkut saya nampak memang dekat discussion lah. Apa-apa sekali pun like. not not only simulation even for the experiment. Apa-apa pokoknya memang kena baca lah sebab lah Allah cakap first dia adalah ikra kena baca. Baca pun dapat pengetahuan. Yeah, yeah. Baru dia boleh. Ah yeah. uh, so uh, uh, itulah uh, even macam even untuk belajar software pun kita, uh, kita you kena baca, kena baca cari information dan you kena belajar untuk menggunakannya benda, -benda memang you kena buat betul. bukan hanya keluar oh guna ni dapat ni ah uh, dah that's it ah uh, so semua orang boleh buat ah uh, itu yang satu agak bahaya sikit in terms of Pada saya lah kalau you buat simulation you can do you can get anything tapi how you nak tahu you punya result tu betul ke tidak ah uh, itu satu sebab bila Contoh if eksperimen dia jadi depan apa kata ya Dia jadi depan depan mata lah uh, Dia okay kita boleh perhatikan Kalau kita tukar macam ni uh, Ini ini dia jad, kesan dia Kalau ha, macam itu, tadi lah Itu apa? yang tadi saya tulis tadi Effect and cost tadi tu <laughs> Yes yes ha, so, so dari situ uh, Betul But, uh, but somehow mana-mana sekalipun Yang paling penting memang you kena tahu Macam mana you analyze the data Dan betul. juga uh, Uh, tak semestinya uh, ada juga macam yang tadi kuantitatif mungkin ada yang buat kualitatif. Hmm. So kualitatif ada. pun dia ada juga dia punya data analisis macam mana. So, Kualitatiflah like survey right? Betul kan? Uh, dia macam survey. So Kualiti, selalunya kalau survey. kalau kita kita buat ni kalau kita biasa software dia orang pakai SPSS lah. Suka pakai yes. SPSS buat kualitatif and so on. Yeah. So, ada software dia. Uh, cuma cuma macam lah kita kena tahu apa kita nak pakai uh, apa kita hmm. nak buat and so yes. on. Lah. So kita kena tahu awal lagi. Sebab saya punya bidang Saya macam cross dua-dua tau ah, <laughs> Saya ah. ada eksperimen juga Dan saya ada Masa my PhD lah Saya ada Apa ni Kita panggil Like cognitive assessment But so, interestingly uh, It shows the same trend Ya yeah, Very good Sebab ah. ni Macam Dr. Sabiah punya area Di ergonomic Dia mesti kena tanya orang And so on Yes yeah, Jadi ada, kena ada Questionnaire hmm. ke Kena ada check Macam Dr. Helmi yeah. ha, Sama lah ah. tu dan betul. dan dia pun, dia bukannya buat suka buat hati dia. soalan apa nak letak nah, Tak, nah, tak itu kita, lagi betul. satu <laughs> nah, betul. Itu design, design betul. of uh, uh, Kalau orang eksperimen, design eksperimen lah Question dia dia ada juga, dia punya Kenapa kita guna rating tu okay, uh, itu dia contoh So uh, nak membuka ni bukannya hanya terhad pada uh, Sebab kerana kita ada multidisciplinary sebenarnya, you boleh pergi kat mana So infrastructure yeah. ergonomik tu uh, dia ada guna statistik Okay just yeah. nak inform sesiapa yang menggunakan statistik tu You boleh dapat SPI, apa ni, SPSS software tu UITM ada, ada. Library you kena rajin belik sebenarnya Matlab mm. pun ada kan library okay. UITM eh Ada ha. ada So tools okay. tu dah ada you kena cari guna je Jadi, <laughs> Saya kata tadi yang saya perlu gambar tadi Jangan bagi alasan <laughs> Kita kita tengok what is the tools that we have. We use that tools. Hmm. Uh, untuk dapat meaningful data. Yeah. Uh, macam tu lah cara dia. Uh, that is how you, we do it. Uh, uh, you kena. Satu itulah. Kena uh, engineer ni kena critical dengan kreatif kan. So critical. Kreatif uh, pun kena fikir juga. Kalau you tak boleh cara macam ni. Apa cara lain yang you boleh buat. Apa yang hmm. cara macam mana. So tu hmm. kena kreatif je. You kena buka you punya mind sikit lah. Uh, rather than. Take satu FIP, dan FIP lah. Ni Dr. Salvia. FIP sepatutnya macam tu lah. Kita expect macam tu so so kadang-kadang jangan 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 uh, maknanya uh, jangan nampak sangat macam U3 FIP as lab punya kerja ah uh, hmm. so so FIP tu you you have to have That elements yang FIP punya elements lah tadi you kena ada critical thinking you kena ada Uh, problem solving skills Semua-semua hmm, uh, hmm. oh, yang you Belajar sem ah, pun? Sebab ha, tu semua letak kat <laughs> ah ha, Semua tu ada Semua tu ada Bukan macam lab Bukan macam lab Jadi Kadang-kadang ah. kita nak tengok Element-element tadi lah Yang saya kata Kalau buat verification Verificationnya kena ada hmm. Kenapa you buat macam tu Kenapa you verify Pakai ni You kata based on literature Kita dah tengok Inilah the established standard Yang kita kena buat ha, Ni semua uh, Dekat part interpretation Dengan analysis yang tadi tu You kena explain hmm. benda tu ha, ah. So kena ada semua-semua So that Uh, senang untuk you uh, Convince panel Senang hmm. untuk you uh, Kerja you senang Maknanya you, you defend Ataupun you present Nanti senang kerja you Kadang-kadang hmm. panel Tanya bukan panel tanya. Panel tak faham Ataupun panel tak nampak pun Elemen yang betul-betul dia, dia, yeah. dia, dia, dia tanya Dia tanya tu Dia bukan tanya tu Sebab dia nak, nak hentam oh. dia, nak, ha, dia nak tanya tu Sebab dia nak Eh kenapa Clear Nak clear, clear, tak, ha, nak clear oh. kan Kalau you present clear Saya ada beberapa Occasion yang memang Student tu present yeah. Sangat clear Tak ada tanya apa-apa Very good presentation. Thank you very much. Itu je. Hmm, hmm. Uh, so kita, untuk dapat ah uh, untuk dapat uh, tu, ah uh, tadilah Helen pun tadi uh, kena. Hati. Kita kami tak expect at eh, you solve problem yang besar, you know, very novel punya finding. Even macam oh, you buat um case start, case study ke apa ke dekat uh, apa dekat industri katakan. Just very small matter simple matter pun tapi if you berjaya macam tu lah, itu solve a problem real world kan? So dengan cara yang betul dengan teknik that you Bali, uh, apa you you uh, fabricate di guna dan uh, digunakan di apa di uh, di real world tu uh, itu pun dah menyumbang walaupun tak besar tapi at least menyumbang untuk uh, itulah kepada kilang tu ke walaupun very simple method so it doesn't matter how uh, bidang apa pun sekalipun tetapi kalau kalau, kalau tanya saya Dr hmm. Sabi yang uh -huh. walaupun dia buat dalam betul industri punya projek ataupun uh -huh. relation ke whatever lah As hmm. long as there are the element of Engineering analysis hmm. Hmm. Betul of Engineering analysis eh Maknanya en engineering analysis Sebab sebut hmm. Saya sebut engineering analysis Sebab ada setengah projek Yang buat Not really engineering analysis tau You hmm. just uh, You just integrate uh, uh, One particular tools Dengan another particular tools Arduino especially Lepas tu tak ada analysis hmm. uh, That is not enough Untuk you katakan Itulah FIP punya projek Hmm So dalam FIP if you ask me, saya punya opinion, dia mesti kena ada engineering analysis. That's why data tadi saya letakkan part analysis tu sebenarnya. So mm -hmm. analysis tu is not the analysis macam lab saya kata. Dia mesti engineering analysis yang mana saya tulis dalam tu mm -hmm. dia mesti ada methods yang engineering methods dia mesti ada uh, mana engineering methods lah yang kita pakai. So mm -hmm. as long as walaupun dia industri punya uh, case study, mm -hmm. you buat engineering analysis for that case study. Yeah, okay yeah. Macam ada satu student dulu Saya tak ingat Berapa tahun lepas Student saya dekat Dia buat dekat uh, TMB Plan, Dia buat untuk Kulin Tower Dia buat case tadi Dekat Kulin Tower Tapi Dia buat engineering analysis Yang mana dia tengok uh, Based on buka, Bukaan size orifice And mm -hmm. so on What happened To the uh, Dia punya mm -hmm. Kulin Tower tu So Dia buat a different Case tadi Kalau banyak ni buka Banyak ni buka banyak ni buka. Kalau I Hmm. macam design ni lain tukar macam ni ah ini hasil dia right ya yeah. ah, tadi yang okay. cause and effect ah itu cause and effect ah, yes. is <laughs> <history> <laughs> like yang tadi is engineering uh -huh. so hmm. as long hmm. as you have that element yang saya sebut tadi hmm. i think i think cukup. Tak ada natural Ya cukup dah cukup akan akan okeylah yeah. lah dengan kerja-kerja yang you buat hmm. Again yep, jangan yep. dia macam lab. <laughs> Itu je uh, You ada objektif And then you ada method Method tu kena make sure that Dia boleh hasilkan di data Result Yang boleh menjawab objektif yep. Kalau pada saya Personally uh, My my feel lah Sebab Saya ni ada deal dengan human So human ni sangat unik tau Dia tak boleh <laughs> Dia seorang ke seorang tu Dia akan different lah Okay uh, Banyak faktor lah Itu lagi Pening sikit. So uh, for my feel, regardless katalah you dah buat proses step yang sama tetapi you dapat result yang berbeza orang ni dengan orang ni. So hmm. kita tak boleh kata kita salah method kita salah, cara kita salah. Tapi uh, dia ada banyak lagi benda. Human ni unique lah orang kata uh, dia kena tengok lah maybe faktor diet dia, maybe faktor Param dia punya. lah. Kita sebut yes, parameter parameter lain uh, tu. Which is maybe bukan ya yeah, bukan bidang kita mungkin bukan bidang kita saya pun tak baca in depth lah okay. so too, too many things but the point is bila you nak argue you punya data tu, you kena baca banyak literature review dan ada literature review yang mensupport you punya finding tetapi mungkin uh, dalam uh, situasi yang lain Itu <laughs> uh, beza sikit susah sikit maknanya saya guna orang tua so saya dapat result orang tua tu tak tak macam orang tua. Ah uh, orang tua Malaysia dengan orang tua Jepun dia lain. So hmm. kita kena fail. itu je pecah kepala nak mencari uh, kat mana literature yang ada mengatakan orang tua ni sebenarnya dia boleh bekerja, uh, perform sebaik orang muda. Ah uh, itu uh, itu in terms of arguing oh, the data walaupun oh, <laughs> oh, Paris <laughs> oh, Paris dah pening sedaplah suara <laughs> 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 oh paham-paham <faham>, pening Okay <laughs> Sikit lagi habis So uh, Okay So So uh, Pada saya lah For me eh uh, Because I to uh, Again uh, This is a learning process You dapat Baik Bagus uh, Bagus lah I mean Kalau you dapat As per hypothesis you Bagus lah Tapi uh, kalau tak bagus pun You kena argue juga Benda tu Uh, itu pada saya lah. Uh, saya tak pasti. Maybe pada Dr. Azhar pun mungkin ada juga. idea. kat mana kita ada terjumpa failure katakan. But whatever failure pun. Benda tu adalah satu finding. Uh, there is no such as everything to be a good finding lah. So sebenarnya <laughs> dia, dia adalah outcomes. And dia adalah ada yeah. reason. Ada physics and science behind it. So we have to explain. Hmm. Sama ada failure ataupun failure. Uh, Uh, successful punya story kan so we have to explain so that dia boleh jadi guide kepada orang akan datang that's why yes. dalam methodology sebenarnya uh, method kita buat tu boleh replicate boleh ni dan sebagainya hmm. sebab uh, senang untuk orang lain nak tengok akan datang so uh, saya pun pernah sekali ada student saya juga saya tak ingat tahun bila dia kata ni tak, tak dapat saya present eh yang tak dapat so you justify hmm. kenapa dia tak dapat you present dia Ah uh, so okay no issue sebab dia present apa yang dia dia tak dapat dia bagi tahu kenapa dia tak dapat and then ada orang lain buat benda macam tu pun tak dapat, dapat dia macam dia dapat macam dia ha. dapat Bukan yang yang sepatutnya lah kan iyalah ha. so, so you you boleh tulis dalam dia punya way forward ataupun dalam future works uh, apa elemen lain mm -hmm. yang boleh ditambah so that yang itu kemungkinan yang boleh, boleh uh, solve the problem lah solve the problem ha. yang jual ha. tadi ah so benda-benda macam tu lah Hmm. Alright. Okay, sorry lah sebab saya rasa macam ini sangat kritikal saya pula banyak cakap. Is there any any questions yang from uh, floor nak tanya? Ada apa-apa? Ada siapa? Senyap je. siapa tadi Faris? Faris tadi dah nyanyi-nyanyi dah. Dia ajak, dia ajak karaoke okay, tu. Saya kalau ajak karaoke saya okey je. <laughs> <laughs> Ada siapa, siapa nak tanya? Saya rasa this is the, the right chance lah because apa yang kami cakap ni adalah based on apa yang student experience kita orang untuk evaluate student presentation. Ah. So, ada sesiapa nak bertanya? So, you dah boleh predict dah apa yang kalau macam <laughs> <laughs> Dr. Azhar nak tanya kalau terkena kan? <laughs> ah. So, ada tak apa-apa, ada apa-apa daripada soalan ke um, nak tanya? Saya lupa nak share saya punya contact. Um, tadi kat hujung saya share, share contact. So, saya ada contact number. Uh, uh saya eh, tulis lah dekat chat tu boleh tak? Saya tulis. Ah boleh chat. boleh. Ha, ah so, maybe yang ni saya hanya. bagi untuk untuk pelajar eh. Yang ni selalu bagi untuk pelajar. Okey. Okey. Hai, eh, kenapa tak enter? Boleh. Sebab to, ni oh, tak everybody, ada to everybody, to everybody. To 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 everybody jap. To jat. everyone boleh kan? Ya ya saya tengok. Sebab ni kenapa Ini bukan tak? event. Rasa macam tak, tak, tak bukan kena event tekan, boleh tak? Oh, kau kan kena jadi host. Eh. Saya tu. ee -E. Boleh, boleh, boleh. Sekejap, sekejap eh. Saya tengok ee. E. Oh, okay, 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 okay. Dia mesti duduk kat E tak? E, -a, everyone tak? E, ya. Every. Eh, tak ada. Saya hanya boleh direct je kot. Okay, tak apa. Uh, doktor, doktor eh, ni lah. Ah, ni, ni saya bagi kat doktor Sabia. Dr. Sabia boleh. Ah, Dr. Sabi, ah, ah. ah. ni ada. Ah, uh, okay, okay. Alright, alright. So, so, you sahaja. Ah, you forward untuk semua. Okay. Okay. Right. And then email saya azhan788 at uitm.edu.my. Ha, tu Dr. Sabia. 2212. Okay. Okay. Right. Okay. So if let's say you have anything to ask atau anything to share ataupun anything to get my opinions, you you can contact me ataupun you can WhatsApp me over there and then uh, email me lah. Uh, ataupun mungkin yang berminat dengan vibration to ask any question boleh tak ada masalah. No problem. Ini orang orang kerana otai vibration ni. tak ada otai so ramai. So uh, otai ramai day kat day Malaysia ni. Day. Soalan like examination, soalan like exam vibration pula. Bukan eh? Ini <laughs> Bukan. Okay. Projek yang sekarang ada pula yang bertanya. Uh, <laughs> ada apa-apa soalan tak? Hmm. So semua dah clear dah ke semua tak dapat data lagi sekarang ni? Doktor. Student betul. saya Bukan? seorang saya dah, dah tahu dia dapat data. Ha, cuma saya tak jumpa dia lagi untuk interpret nak tengok data dia tu. Ha, belum lagi. Ada soalan ha. daripada Haji Amir kot. Haji Amir. Ah, ha, kan? saya, saya saya nak tanya. Ya ya. Uh, macam software saya ni simulation tu dia akan keluar satu parameters kan tapi parameters tu saya nak compare dengan yang dalam artikel cuma dalam artikel tu dia bukan parameters yang software tu keluarkan eh hmm tidak. contoh uh, macam mana contoh juga macam, kata, okay? macam Let say you kata macam macam saya pakai excel lah you pakai excel okay. and then you keluarkan parameter for example like um, Contoh macam Apa stress lah. Stress. stress, okay. Stress. You keluarkan okay. stress, okay. And then? Okay. Tapi yang dalam artikel dia guna uh, effective stress macam tu. Uh, you pakai bukan effective stress? Is it? Ya. Uh -uh. Yang software keluarkan mungkin stress dekat satu uh, direction saja. Uh, Tapi bila dalam paper uh, dia pakai. Uh, okay. Uh, I think ini my opinion eh. Uh, okay. Saya saya betul tengok data you Tapi saya punya opinion Okay let's say dalam artikel Dia buat effective stress So selalunya okay, okay. Apa yang dia buat daripada effective stress Dia ambil dari Ini saya punya pengalaman saya Dia ambil daripada dia, dia, Kalau dia buat measurement Dia akan ambil daripada strain So daripada strain data Dia dapat random strain data So dia akan buat uh, Sama ada RMS Ataupun effective strain So daripada situ dia akan kira effective stress Tapi bila you buat simulation Bila you buat simulation You akan tengok Let's say lah kita kata uh, saya cerita tadi yang uh, efektif tadi daripada plate dekat satu point kita ambil data dia strain walaupun you dapat uh, dekat point yang you ambil that is the efektif daripada strain di convert ke stress tapi kalau you buat simulation you akan dapat stress exactly dekat situ Betul kan macam tu kan maksudkan Ah ha, betul Ah uh, so so if you compare those two I think you will get different result sebabnya yang dia ambil it could be RMS yang you ambil adalah The absolute value Ataupun the Kalau model you betul The absolute uh, Stress dekat situ So you kena compare The same thing You kena compare RMS dengan RMS Maksudnya saya kena convert dulu Maksudnya saya boleh compare Ya yeah, exactly You kena convert dalam Format ha, Ini cerita tadi Format yang sama Dengan artikel tu Then you can do The comparison Kalau you compare You tak convert ha, Then you, you tak dapat You tak dapat The, the, the right things The right comparison tadi Result you akan lari Result you akan lari Ha, contoh Contoh paling besar dekat situ eh. Kalau uh, Kita buat macam ni you, you suruh orang berlari You suruh orang berlari You ambil jarak dia berlari Okay You ambil jarak Lepas tu uh, You ambil masa So you akan dapat apa tu Sepatutnya kalau kita ambil You akan dapat velocity Betul kan Jarak Kena bahagian betul. Masa, You akan betul. dapat betul. Kalau tu. Tapi yang you kira tu Adalah average speed sebenarnya Faham You kira tu Average speed Kalau you pakai sensor You measure speed dia You dapat speed At every time dia lagi So mm, kalau you nak compare You nak compare That is two different things Yang you compare mm, Walau Speed dengan speed Yes Average dia Dia macam uh, Lari 10 second uh, Kalau you timing je uh, Dengan dia Sensor dia, dia kira uh, Berdekat setiap Satu second Satu second tu Ah ha, itu kita panggil discrete data, satu lagi kita panggil continuous data. Ha, ini hmm. kalau kita belajar pasal data lah, ini kalau sesi, sesi lain lah. Saya akan <laughs> uh, ke yang lain. Sesi lain. So, so, so masa saya tadi dekat situ, Raja Amirul, make sure that you compare the same things. Baru you boleh compare. Otherwise, nanti you akan dapat result yang memang out. dan ha, you pening macam mana nak dapatkan juga. Sebenarnya, hmm. apa yang you compare tak, tak betul pun. You compare bukan benda yang sama ni. Daripada yeah. awal lagi. Ah, uh, dia kena, kena Ah. <laughs> okay. Dia kena compare apple dengan apple. lah uh, ayam dengan ayam. Jangan ayam dengan itik. Ah, uh, dia kena sama. Make sure unit jangan, semua jangan sama. Jangan pening-pening ah Mirul. Uh, you you boleh buat lagi. Tak masih ada lagi. So cari balik apa benda yang sebenarnya you nak kena compare tu. <laughs> okay, thank <laughs> you. Okay, okay Mirul, aja okay. Okay, okay. Saya dah <laughs> dapat penerangan baik dah. Alright. So ada lagi siapa nak tanya? <laughs> tanya je apa-apa. Nah, student saya tak ada ke nak tanya? Ada ke dalam ni? Aku nak tanya. Ke? Dia boleh tanya direct dia kata. Oh, itulah. Oh, dia orang tanya direct. Oh. Yang lain, -lain ni yang yang mana yang mungkin ada buat CFD ke apa ke selain dia uh, boleh je tanya. Ah CFD pun ni. insya Allah saya boleh lah boleh bantu ah. lah. Sebab saya pun ada buat CFD dan sebagainya dekat industri pun ada buat CFD bekerjasama. Wow. Jadi boleh lah. Wow. <laughs> multi, multi apa? Multidisciplinary ni No Dr. Zabi uh, If you talk about Vibration kan Vibration ni uh, Tak ada lagi Daripada semua topik Dengan semua material dia. Ada vibration Dengan eh, temperature eh. Ada vibration Dengan CFD Ada vibration uh. Topik ada <laughs> mm -hmm. Itulah uh, Ada sesiapa Nak tanya Sebab saya tahu Ramai Ramai dan ada orang Dia actually dia Start sebenarnya Bila dia buat simulation yep. Dia start, dia kata dia guna ni tak boleh Dan uh, uh, dia tak nak buat Dia tak sambung uh, Itu tak maulah Kita kalau boleh Kita nak settle habis Terus uh, kita faham Itu yang And saya selalu sebut tu Dr. Zabi yeah, Mental betul. stamina Mental stamina kena ada Betul yeah. uh Ya -huh. Sebab Ini baru satu Itulah Ini secara general saya cakap eh. uh, Saya akan face Towards the end of this semester Akan ada cases-cases juga sebenarnya Cuma hmm. saya nak terangkan kau kat sini So you all, ini satu, hanya satu, apa orang kata, satu halangan kecil je dalam hidup awak. Selepas ni ada halangan, uh, cabaran, sorry, cabaran. Cabaran yang lagi besar daripada tu. So if you katalah, you, you punya uh, software tu lain, you tak boleh ni, tak boleh buat. Please, uh, daripada you rasa susah you nak know buat benda tu, stop. You try to cari uh, option software yang lain. Then you try uh. jalan, Hmm. A good example Kalau kita Ada hmm. kalau tak silap saya Kalau you cari Case-case yang Melibatkan data Analisis sebagainya Successful case Banyak example Antara contoh yang Saya suka pakai Kalau cerita kat orang eh. Kalau siapa yang tengok Cerita uh, Apa Moneyball Ingat, siapa oh, tengok, tu Ingat Oh tak tengok Tapi yang Brad Pitt tu kan Tapi cerita oh, lah uh, Dah lama juga lah So Brad Pitt I... ni Cerita I... Moneyball ni Macam mana Dia menggunakan Pakai data Limited information sources yang dia ada tu untuk dia kumpul team yang mana dia buat data analysis so that after that dia dapat a good team untuk dia compete uh, compete so dia lawan daripada orang-orang yang memang dah ada cukup facility and so on so dia guna data a je so dengan hmm. limited information yang dia ada dia guna data uh, dia kena buat kerja sikitlah dia pergi cari buat data dia tengok orang ni orang ni ada kelebihan kat sini dia dia, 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 dia ada planning and so on uh, so in the end dia successful lah. In the end dia successful. So ada banyak success story lah kalau kita tengok yang mana orang menggunakan pakai data atau mem of course dia stumble upon a lot of things. Uh, tapi dengan ada uh, orang kata passionnya, dengan ada dia punya uh, semangatnya, eh, spirit nak siapkan, ah uh, dia boleh uh, limit dengan limitation, dengan limited numbers of equipment ataupun tools dia boleh dapat apa yang dia nak dapat. Mana meaningful information the data in the end yang mana dia benefit everyone ha, macam tu. So jangan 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 struggle, jangan stress dirilah. Ha, ada je jalan ha, dia, don't worry ada jalan dia. Mesti ada jalan ada dia. Ada jalan. Tapi ha. you kena put effort. Awak kena kena make effort. Kalau SB make effort, awak tak gerak pun tak guna. Sajik <laughs> so, pokok pangkalnya adalah awak sendiri. You have to think ini hanya beberapa kalau saya nak sedap hati saya kalau saya tak ada benda yang sangat sukar lah macam contoh kita kita kami punya perjalanan PhD lah sebenarnya. Saya kena fikir ini end selepas tempoh ini kita dah tak ada hadap lagi dah benda tu. Ah kalau saya lah saya nak menyedak hati saya. So same goes as you punya FYP. If you feel stuck now maybe on the data ni sikap Try to uh, step down sekejap lepas tu try to Tengok balik kat mana salah. Okay, kata kalau ada problem interview you punya software tu, try uh, consult dengan orang-orang. Uh, tanya macam ni kalau kalau uh, datang macam tadilah jangan biru tanya ah, at least bila bertanya dengan Dr Azat ah lega lah lah maknanya ada cara tapi you memang kena make effort untuk buat orang lain tak boleh tolong diri awak serah pada awak sendiri tolong diri awak ah, kena cakap ni lho, Dr Azat sebab mesti yeah. sakit faham sebab banyak yang akan stuck dekat sini ah dia rasa dia boleh buat tapi lepas tu dia tak buat hmm. ah, Okay. so You kena mentally you kena strong sikit lah. Saya tahu COVID ni mm, banyak sangat. Banyak orang yang depressed. Samalah. Tapi nak tak nak you kena uh, put uh, you kena you kena fikir uh, this is hanya hanya a small challenge in your life. You akan face banyak challenge yang selepas-selepas ini. <tapi> so you kena hadap juga. Macam mana sekalipun you kena hadap juga. Alright. Ah uh, is there any any other, ada apa-apa question? Ah uh, saya dengan saya ni memang ada macam sesi-sesi gini jugaklah sikit. Ah. Uh, okay. Kalau uh, nak tanya. Kalau tak. Ah uh, okey. Alright. Wan Wan Muhammad eh. Okey. Okey ah. Uh, Sila-sila. Ah. Uh. Uh, boleh bagi macam suggestion tak untuk validation dengan verification data saya? Sebab saya punya tajuk uh, IoT system development. Okey, apa yang you buat? monitor kualiti air. Okey, kalau ah. you, kalau you nak cerita pasal monitor kualiti air kan, you you punya main task dalam analysis you is not the development of the system Arduino apa tadi tu. You punya main task adalah you punya systems can monitor the quality of air. Main task dia adalah you punya system working. Alright. Now, so kalau you cerita pasal monitor kualiti air, saya percaya air ada standard kualiti dia. Hmm. Betul. saya percaya air, kualiti air ni dia ada standard. And then dalam standard dia, dia mesti ada parameters yang dia nak tengok untuk tahu kualiti air tu. So, in order for you to verify your system is working ataupun tak, you boleh ambil uh, contoh dua tiga jenis air, yang mana kalau you ambil air yang tercemar ataupun air yang okay you boleh test, you validate dengan standard dia tadi ataupun you verify dengan standard dia tadi. Sama ada uh, betul. Bila sistem you test dengan uh, air yang tercemar ni memang dia detect betul. Sistem U Which is according to the standard Dia detect Which is kat situ pun Is part of uh, Kita punya calibration lah Saya panggil this part of calibration Punya part eh, Verification and calibration So That is the analysis Yang saya rasa Perlu ada Yang mana you follow Bila kita buat kerja engineering Itulah dia You tengok standard You test You analyze Sama ada sistem U tu Data yang you dapat ni Following the standard Ataupun tidak When you talk about quality air Okay okay Alright Uh, so so dia mesti ada. Dia mesti ada. Bukannya bukannya sambung uh, uh, uno Arduino Uno box kabel ni kabel tu yang itu dekat internet berlambak ada. <laughs> Lepas tu ambil coding berlambak ada coding free. Belambak ada. The capit part analysis is very important. Ah uh, dalam UPI FIP. Cuba uh, cari standard tu lah. Uh, saya percaya kualiti air mesti ada standard. Ada, ya. Yalah. Ada. Mm hmm. And then, uh, siapa lagi ni ada tanya soalan dekat uh, cik ni. Macam mana nak sure data yang kita interpret tu betul? Ah ha, inilah saya kata tadi. Maknanya nak sure kita interpret tu betul, dia ada dua, validation and verification. Kalau dia validated ataupun dia verified, then kita boleh justify kita punya finding tu. Nah ha, kita punya finding tu. So kalau kita nak validate verify, macam saya kata tadi lah, you boleh verify dengan coding ataupun dengan mathematical model ataupun dengan Uh, design data yang you ada. You boleh verify ataupun you boleh validatekan dia dengan previous finding. You boleh kalau ada buat dua-dua eksperimen pun ada, boleh validate dengan eksperimen. Okay. Kalau dia agree, sebab dalam validation dia ada method untuk kita validate tu. Dia bukannya main validate macam tu je. Dia ada method. So kalau method dia mencapai dia punya agreement dia tu, kalau macam tadi saya kata kalau nombor dia satu, dapat 90% which is acceptable dalam range kita. Then kita boleh bagi tahu dah kita dah validate kita dah verify dia dapat 90% daripada analisis yang kita buat. So orang tengok pun okeylah 90% acceptable lah macam tu. Cuma kena tengok case you lah, case apa? Apa data you tu? Saya kena tahu case dia apa. Macam tadi Puan Muhammad tadi dia kata dia buat air, quality air. Dan kita tengok dekat part air punya analisis. mungkin you boleh tahu kalau you buat dalam real bila air tu tercemar, masa mana. So mungkin You boleh buat sedikit trending Dekat pada masa ni Bila kilang ni buka je Air tu cuma Itu part of the analysis So pada masa ni Berapa bacaan dia Yang mana pada masa ni Bacaan dia Acceding dia punya standard So you dah verify You dah test Dengan sistem you Memang itu dia punya bacaan dia hmm. That is the example lah eh? The example hmm. so, Okay selain software uh, NC Software apa lagi yang boleh nengar, Buat mechanical analysis Mechanical analysis ya yeah? Uh, I'm not sure banyak. apa yang Syafi yang mekanikal ni dia banyak. Okay. Dalam eh, I'm not sure saya percaya dia buat uh, structure so, uh, ataupun dia buat structure lah. So you ada dua kat situ sama ada static ataupun dynamic analysis ya. Eh? So static atau dynamic analysis. So dynamic pun ada banyak lagi komponen dia. You ada tension, you ada harmonic and so on. Ada banyak lagi lah dalam dia komponen-komponen dalam static and dynamic analysis. Kena laju sikit eh. Uh, takut laptop saya mati bateri ni. Tak, tak bawa charger pula. Alright. So uh, bila you buat dua-dua uh, Sorry Salah satu analisis ni Software lain yang boleh pakai Mana-mana CAE software Sekarang CAD CAD You belajar CAD CAD, CAD CAE kan CAD sekarang ni Macam SolidWorks pun dah ada yang Sedikit yang dah boleh buat CAE punya work Tapi mana-mana yeah, CAE yeah. software Dah boleh buat semua tu Contoh saya sebut eh ANSYS You ada Nasram Patran You ada Altair You ada Ibex Apa lagi um, <coughs> uh, Kalau nak, ya, ah, Kalau yang free-free ni Kalau macam uh, Python Kalau siapa pandai buat coding You boleh pakai Python boleh buat Python tak ada masalah. Untuk buat hmm. semua analisis ni kalau pandai coding eh. So benda ni ah, Python uh, boleh boleh pakai je kan free kan. So you boleh pakai je untuk buat analisis. Yang penting you tahu apa yang you nak capai. Okey, apa yang you nak capai? And apa method apa uh, tools yang kita nak pakai. Ah itu flow tadi lah uh, itu kena, kena kalau you ada semua flow tu you tunjuk kat orang, orang clear, ah senang kerja you bila you defend nanti. Ini patut kena clarify masa FIP 1 ya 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 So salam doktor Verification and verification Memang kena buat eksperimen ke Tak semestinya kan Saya kata tadi Kalau kita refer to adigena Kita boleh ambil contoh ke input Sebagai flow velocity. Ah Ini sebagai verification That's correct So uh, Aiman eh Betul So validation Salah satu dalam Flow uh, standard tadi Dalam uh, ASME tadi Adalah dengan eksperimen Tapi saya komen lagi Saya kata Tak semestinya dengan eksperimen If let's say You nak buat validation You ada dah Establish data Previous data You can validate Using that Establish data Previous data Yang dah publish Daripada orang lain Boleh Boleh tak ada masalah Ataupun you nak verify You nak verify Menggunakan design data You boleh verify Sebab you buat banyak simulation kan You boleh verify Dengan design data Yang sedia ada No problem So that result dia adalah Lebih meaningful So trend dia sama Dengan apa yang ada Dan sebagainya Right Okay, satu lagi Hafiz Zamri Macam mana saya, saya punya research Improvise daripada model senior saya previously Okay, so for verification Adakah saya cross refer result dia Ni uh, Tak payah uh, Okay, saya tengok case eh Kalau you ambil daripada You punya senior punya model If let's say dia tak ubah The dynamic characteristic of the model Then you can compare result you Dengan result dia Okay, tapi kalau you improvise You tukar dynamic characteristic. You tak boleh compare. Sebab you punya characteristic dah berbeza dengan dia punya characteristic. Then you kena cari. Uh, I believe that. Uh, I'm not sure apa you buat. I believe that kalau you buat satu-satu uh, model. Dia mesti ada established model ataupun theoretical trending. Ataupun theoretical punya uh, finding. For that particular case. So you boleh tengok sama ada model you tu following the trend. The theoretical trend ataupun tidak. Untuk yang itu. That is for the verification. Okay. So so hopefully dia menjawab yang itu eh. Uh, okay Syafi. Saya, macam, saya punya risa info daripada model. Okay. So kalau model you pun. Alamak macam dah habis bateri je Dr. Zahan. Alamak. <laughs> Alamak. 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 Okey lah itu macam Alamak uh, lepak Banyak Aduh. pula Okey lah apa tak Aduh Okey ah tadi saya lebih share kan Oh <laughs> Dr. Azhar Kan dapat kan dapat, Saya punya apa? Saya punya sorry Saya punya apa, apa nama Laptop padam <laughs> Saya oh, tak bawa laptop ah, saja ah, Kepulah hari ni Laptop Okey, ya tak apa dah. nanti terima kasih banyak-banyaklah doktor. Ah, <laughs> uh, Okay, so, tak dah, dah nampak video tak ke? Ah, uh, tak, dah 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 off. Okey, okey ni hari ni. Okey, alright. Okey, ala kesian tak, je. Saya tak saya tak sempat baca soalan tadi. Um, Alamak, apa soalan Sebab dia? saya tak nampak. Itulah, tak dekat sini. Dia chat privately dengan Dr. Azhan. Oh ya ke? Ha, ah, tu ada soalan ah. tadi saya tak sempat baca. Saya tak sempat sebab baca. Nak, baru nak jawab. Baca. You so if let's say, nak minta hmm. opinion saya, you boleh WhatsApp saya, you boleh email saya. So ha. hopefully kalau saya ada jawapan saya bagi kayu lah. Kalau saya tak ada saya akan cari jawapan dia for you. Don't worry. Ah, ha, okay. Ah, ha, tengok, terima kasih banyak-banyak tengok ha. Dok. Itu kalau ada elbu, you nak kata elbu tu kena sumpah, kena bagikan ke orang. So hmm. dalam Elderly saya punya slide yang pertama tadi kan ada kan saya tulis tu kat depan tu. Oh, yang apa eh? Tak perasan. Pasal, pasal, Uh, yang saya punya slide tadi yang mana yang powerful apa semua tu adalah true knowledge sharing lah sebenarnya. Ah yes yes. Apa-apa pun sama samalah juga dengan awak semua. So kalau kalau lah tahu ada kawan yang buat kuih kurang sama ke kan ada start something start somewhere dia punya ke or the punya experiment. Saya rasa uh, this is a time you, you tolong kawan. Uh, so uh, if you know bila kita tolong orang so actually kita punya knowledge Uh, double tau. Okay. Macam yeah. exercise, selalu buat exercise selalu, selalu buat exercise sampai malam lama, -lama boleh nampak effect lah kan. Okay. Yes for just ha, yeah. for dia information, Mr. Zalbi. Ha, ada student segan. Saya ada banyak uh, bantu batu student yang student yang daripada master PhD, in fact daripada uh, degree pun, dari uh, uh, lain, yang saya tengok on the data analysis. They get uh -huh. the random data and how to do with the data. So saya memang Uh, ada bantu-bantu kat situ lah. So, hmm. Uh, cuma dengan syarat saya ada masa, mana, mana saya saya ada ada lah time tu. Kadang-kadang saya ni hilang. Saya keluar yeah. ke yeah. industri. <laughs> no, no, no. <laughs> tak busy? Kadang-kadang hilang itu kita tak. apa. Uh. Uh, itu yang saya kata Uh, dari kalau siapa nak minta tolong saya, so better to um, have the data dulu. Jangan datang kosong lah. Maknanya you memang dah ada data, you dah buat experiment data, you datang, you set lah. Janganlah esok nak jumpa hari ni. Kau oh, WhatsApp uh, Dr. Azhar. At least we give some time for for uh, for Dr. Azhar lah untuk, untuk duduk tengok uh, dia ada masa ke tak sebab yalah semua orang masa sama 24 jam je kan. <laughs> ada macam-macam komitmen. -macam Jadi uh, uh, kalau nak jumpa tu you plan lah. Okay. Plan. <laughs> bila you nak bila nak jumpa uh, make sure you siap dulu you punya you punya project uh, data dah ada data jangan jumpa bodoh-bodoh je kosong-kosong memang taklah at least ada <laughs> something lah kalau you nak you nak tu kalau, kalau dia nak tanya dekat WhatsApp let's say dia start somewhere dia tak tahu nak buat verification hmm. so on you boleh WhatsApp je tak ada masalah Ah, kalau betul saya nak saya berjumpa. Saya akan jawab apabila saya tengok WhatsApp tu lah. Ah. <laughs> Alright. So anyway, it's very very interesting discussion lah sebab kita selama ni macam kita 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 uh, student maybe tahu okay data ni oh kita nak kena tunjuk macam ni display macam Sekarang kita tahu data tu apa dan apa yang patut dibuat dengan data-data itu. Ah uh, barulah clear sikit kot. Boleh membantu. Boleh membantu ke ni yang lain ni. Clear tak? Sangat sangat boleh Bantu. boleh boleh sangat sangat. Boleh, boleh. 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 Uh, boleh. Lah. boleh. boleh right nak alhamdulillah al faham ah elokit dan kemah kemah ba kemah ba okey oh, okay. <laughs> okay. Alright, so thank rasa you very much. Tapi, uh, saya tak cerita banyak on the technical sebabnya saya tak yes. ada masa lama. Uh, macam contoh technical, saya tunjuk-tunjuk je lah, table, vlog, okay. Technical dia saya saya rasa itu Sebab pun dah enough kot. Uh, cukup dah saya uh -huh. rasa. <laughs> Sebab Khairah bila teknikal ni, dia Tentu, to be satu bidang. Ya yeah, <laughs> ni... Pada... Yes. So we have to talk this in general lah juga. Dalam yeah. sama kena ada what element elemen. Uh... Uh... what to do. What yes. to do, how to do it. itulah yang penting what, what, ah. how to do it. Ya, yeah, apa yang you patut ada. Uh, dan saya katalah again, kalau Uh, bad apa orang kata bad result pun is still a result. Ah uh, so you kena tunjuk dekat supervisor you saya dapat macam ni sebab macam ni macam ni. Ah uh, nanti adalah discuss with your supervisor maybe dia boleh uh, boleh tolong lain segi uh, data yalah uh, how to make use of yang the bad result tu. Okay Alright kadang thank kadang you, you very much. Supervisor ah. tu banyak dapat benda eh. Kadang-kadang discuss supervisor dapat banyak banyak dapat benda. So Betul betul. Dia, kena jumpa. Sebagai jumpa. Jangan tak jumpa. Jangan, Jangan tunggu tak besok tak nak hantar tak, baru kontak Ya, yeah. ah, itulah yang jadi pernah jadi ya. Ah, jadi dapat result uh, dapat uh, makan rendah. Sebab you jangan ingat hari ni you boleh hantar, kita orang ni ada masa tengok belik tengok you all punya kerja, besok pagi lah tak boleh eh. Kita orang pun uh, kena ambil masa, time untuk untuk baca dan dan apa yang you tulis mesti kena confirm kalau dengan saya memang kena pulang empat lima kali lah ada uh, pergi balik pergi balik proses Baiklah. tu. Ada uh, ni ada ada ada. Okay. Right. terima kasih Dr. Azan uh -oh. habis bateri laptop. Dan thank you semua sebab <laughs> kali ni memang agak lama lah. Saya expect to be sampai pukul empat setengah je sebenarnya. Okay uh -oh. thank you very much semua Ah uh, dan I will try to share the recording session uh, dalam uh, uh, dalam Google Drive lah. Dan uh, boleh ke Dr. Azan minta jasa baik Dr. punya slide <laughs> nak share. Hello. Ah, tugasannya keras dah. Boleh boleh. Ah, boleh boleh. Ah, kalau ada bahagian yang PNC tu maybe boleh keluar lah Tapi I believe yang yang last ni Okay, okay, okay. Boleh boleh. Ah, punya apa flow tu membantu tu. Ah, yang belakang tu. Diorang ni tak pernah dengar ni Asmi ni apa pun ada yang tak tahu ni sebenarnya ni. Tak apalah. Ah, Okay, okay, okay. Alright, Mem nasi ganda. memang ada standard. Alright, okay. Thank you semua. So, kita jumpa lagi maybe uh, lepas raya kot. I think bulan lima kot nanti kita akan jumpa lagi kan. Untuk technical which is uh, Dr. Nurul Hayati akan bagi talk on technical report macam mana nak buat. Okay, tapi uh, the the sample, the template tu dah ada dah dekat dalam UCC. Okay. Alright, so thank you very much. Banyak banyak thank you. Okay. terima kasih banyak Dr. Hassan atas masa walaupun dia yeah. tak habis. Dan terima kasih pada student for the questions and also for your participation lah. Alright, okay jumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat berbuka puasa, selamat hari Thank you. Selamat dan selamat hari raya. Prima. Hari raya klik klik gano bos tu. Bye bye. Visitors kita. Kita jangan pecah. Selamat hari raya. Sekito kita jangan pecah Saya end the session Untuk semua eh Okay bye okay. End, it, end it Bye, bye madam Haris nak nyanyi